Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Assalatu wassalamu ala rasulillah Pertama kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada pagi ini kita dapat berkumpul untuk berwacana Di pentas yang telah disediakan oleh Kolej Universiti Islam Perlis Kuibs Uh, yang saya raikan dan saya hormati kedua-dua panelis kita yang saya akan perkenalkan sedikit walaupun sebahagian besarnya sudah mengenali kedua-dua tokoh ini di sebelah kanan saya uh, yang tidak lain dan tidak bukan tuan rumah juga rektor KUIPS Profesor Dr Muhammad Rozaimi Ramli. Terima kasih selamat datang ha saya mengalu-alukan tuan rumah kan dan di sebelah kanan beliau kita datangkan khas daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris Ipoh Perak iaitu yang berbahagia Dr Sahul yang akan menjadi gandengan kepada Dr Rozaimi pada hari ini sebelum saya nak menyerahkan pentas ini kepada kedua-dua panelis yang telah kita panggil dan kita jemput khas untuk berwacana uh, suka untuk saya menceritakan latar dan juga sedikit mukadimah kepada apa yang kita bincangkan pada hari ini uh, isu yang kita bincangkan ialah berkaitan dengan tajuk qanturah uh, dakwaan yang berhubung dengan uh, boleh dikatakan uh, individu boleh juga dikatakan merujuk kepada nama kaum qanturah eh? dari dua perspektif satu dari sudut pandangan agama Islam dan juga satu lagi dari sudut pandangan ilmu sejarah itu sendiri latar kepada polemik ataupun uh, isu ini apabila timbul dakwaan bahawa qanturah ialah asal kepada orang Melayu yang mana Qanturah ini di dalam dakwaan yang berlegar ia merupakan isteri ketiga Nabi Ibrahim selain daripada Sarah, Hajar ada individu yang bernama Qanturah yang dikatakan ia adalah isteri kepada Nabi Ibrahim yang lahirnya orang Melayu jadi secara tidak langsung jika dakwaan ini benar dari sudut fakta, maka orang Melayu bersusur galur daripada Nabi Ibrahim. Ini satu dakwaan yang sangat berat. Dan sebagaimana kita yang duduk di dalam medan ilmu dan tuan-tuan dan puan-puan yang berada dalam dunia akademik secara khususnya, dakwaan-dakwaan yang seumpama ini perlu dibuktikan dari sudut fakta. Kita tidak boleh menggunakan alasan kalau tak percaya ikutlah. Uh, kalau tak percaya sudahlah. Uh, kan? Uh, ini satu dakwaan yang tidak ilmiah dan tidak akademik yang saya rasa tak dapat diterima oleh kita semua. Dan sebelum saya nak jemput Dr. Sahul untuk nak memulakan apa dia ni wacana kita, saya tahu dalam komen-komen ni banyak dah komen-komen tak dan berwacana lagi daripada dah berwacana sakan di bawah sana. Kan? Dah jadi panel yang ke-30, ke-40 dah. kan? ha, apatah lagi dengan poster-poster AI yang begitu dahsyat, hebat dan sakannya. kan? ha, dan itu juga menggambarkan bahawa ada mirip-mirip hidung Arab tu. kan? ha, timbul juga isu, Melayu lah, mamak lah apa semua. Dan ada juga yang kata wacana syok sendiri, kena panggil geng-geng sendiri. Ha, tapi sebelum panel jawab, moderator jawab lah. Kita telah menghantar jemputan kepada pihak-pihak yang terlibat tetapi pihak-pihak yang terlibat tidak dapat hadir di atas alasan-alasannya. Jadi, dakwaan kata tidak ada jemputan tidak benar. Telah ada jemputan rasmi, telah diberikan ruang dan peluang tetapi mereka menolaknya di atas alasan-alasan yang diberikan. Alasan-alasan ini terpaksa dirahsiakan tujuan keselamatan. Okey. Dan saya juga nak mengumumkan setelah dan semasa dan sedang kita berwacana, anda juga boleh berwacana. Boleh komen. Komenlah ha, dengan penuh adab dan ilmiah. Okey. Dan saya rasa Dr. Sahul yang akan melontarkan idea, pandangan, fakta beliau tidak takut untuk disanggah. Sekiranya ada pihak-pihak mana nak buat wacana untuk membalas hujah-hujah yang akan dimukakan oleh dua panel ini, silakan dan saya rasa mewakili mereka berdua ni buat pandai bilah. Mereka berdua sanggup dipanggil di mana-mana pentas untuk menjawab apa yang mereka jawab nanti. Kerana okey. Dr Sahul ada menulis, ingat Dr Sahul setiap tulisan anda sekarang ini dicatat. Kata Dr Sahul, melontarkan idea dan kemudiannya disanggah. Itu perkara biasa dalam dunia akademik. Yang tidak akademik adalah mengata dari jauh. Oh, ah, dia mengata dari jauh. Dia buat gambar lah. Kan poster bukan kita tak tengok. Tapi tak berani bersemuka untuk bertanya. Atau tak berani nak membalas pandangan itu. Dan kita dalam dunia akademik ni. Kalau duk ikut saya cakap awak kena terima. Kita akan kembali kata Dr. Sahul. Umpama autokrat agama yang menguasai Eropah. Awak dengar, saya cakap, awak ikut. Atas nama Tuhan. Itu yang menyebabkan Dark Age, zaman gelap di Eropah. Baik, saya akan serahkan pentas ini kepada Dr. Sahul. Oleh kerana saya moderator yang uh, bukanlah maha berkuasa tapi berkuasa juga lah. Uh, saya izinkan untuk cakap di bawah. Ada mikrofon dan juga untuk rosrem. Uh, nak duduk boleh, nak berdiri boleh. Kerana kita wujud di setiap tempat. Okey, berikutnya saya nak sebut soalan saya fokus kepada soalan jangan fokus kepada lawak ini bukan lawak jenaka ini wacana ilmiah. Okey, kita punya soalan ialah oleh kerana dakwaan ini berkaitan dengan sejarah sejarah ada menyebut tentang Melayu Campa kemudian dikaitkan dengan Nusantara dakwaan-dakwaan -da sejarah bagaimana metodologi kaedah Ataupun metod yang digunakan dalam dunia sejarah menerima dakwaan-dakwaan yang seperti ini supaya kita semua ada uh, mau kif stand yang jelas apabila berhadapan dengan isu-isu sejarah, dakwaan-dakwaan sejarah banyak kita dengar sebelum ni tentang datangnya Zulkarnain ke Nusantara ke Gunung sebagainya banyaklah kan dakwaan-dakwaan ni -dakwaan yang ha, timbul ni. Bagaimana kita nak menggunakan metod sejarah dalam menghadapi isu ini? Kerana sejarah ini tidak dapat lari daripada fakta. Sejarah itu sendirilah fakta, kan? Ha. Jadi kita minta Profesor Dr. Sahul untuk uh, memberikan pencerahan di dalam isu ini dan saya memberikan ruang masa uh, kepada Dr. Sahul uh, dalam menjawab dan memberikan pencerahan. Dipersilakan. A minit uh, tidak ada sehinggalah saya rasa cukup lah kot. <laughs> uh, ini kita demokrasi betul. Uh, Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Terima kasih kepada moderator kita Ustaz Mak Malaya eh, Dikenali dengan Ustaz Mak Malaya Saya pun nak tanya soalan juga sebenarnya Kenapa selepas Malaysia masih lagi nama dia Mak Malaya Tidak Mak Malaysia Saya akan jawab Nanti. Terima kasih Dan kepada sahabat saya eh, Profesor Dr. Rozaimi Rektor Quips Kepada para hadirin Para profesor Timbalan-timbalan rektor Para Pensyarah Ahli akademik Pentadbir Dan para mahasiswa-mahasiswi ya yang dihormati dan dikasihi sekalian. Yang pertama saya ucapkan terima kasihlah kepada pihak Equips yang sudi untuk menjemput saya untuk membentangkan hal yang berkaitan dengan kontroversi yang yang sangat meluas dan melata di bumi Malaysia hari ini ya. Tak cukup dengan kes-kes Israel Yahudi Ya, dan pemboikotan MACD bagainya, kita juga dihujani dengan perihal-perihal yang berkaitan dengan sejarah ini. Dan soalan yang ditanyakan oleh saudara moderator tadi berkaitan dengan sejarah. Eh? Bagaimana kita nak menanggapi sejarah? Adakah sejarah ni penting ke tak penting ke sebab sejarah ni mata pelajaran yang paling bosan lah. Kalau di sekolah tu mata pelajaran yang paling bagi apa buat ubat tidur ialah sejarah lah. Eh? Dan saya sendiri pun dulu tidak berminat dengan sejarah. Sehinggalah masuk ke universiti dan mengambil aliran sejarah. Barulah saya tahu bahawa betapa pentingnya sejarah ini. Dia membina jati diri kita. Identiti diri kita. Eh. Dan sejarah juga sebenarnya berkait dengan ilmu hadis. Kaitan dia sangat mendalam dengan ilmu hadis. Lah. Dalam ilmu hadis misalnya, eh, dia sangat menekankan contohnya rantaian perawi. Eh, sanat, matan, hadis dan sebagainya. Sebenarnya, ilmu sejarah yang kita sedang belajar itu juga menekankan perkara itu. Tinggal lagi, tidak dijelaskan misalnya di dalam buku-buku teks ataupun oleh guru-guru sejarah kita. Berkaitan dengan bagaimana kita nak menulis sejarah. Jadi apabila sejarah itu tidak ditulis dengan sebenarnya, dengan sebaiknya, maka itulah sebab jadi manipulasi macam ini. Timbul yang cerita-cerita karut daripada para profesor para ahli akademik yang bukan daripada bidang sejarah sebab dia tidak menguasai falsafah sejarah misalnya. Dia tidak menguasai falsafah sejarah. Saya ulang apa yang Ustaz Mak Melayu kata tadi bahawa apabila kita bentang di sini hari ini, kita berdiri, saya dan Prof. Ruzaimi, kami bersedia untuk dipanggil ke mana-mana sahaja. Dan saya juga sudah menawarkan diri ya sebelum ini dalam surat yang diutuskan oleh Quips mengatakan bahawa saya sudah bersedia untuk berhadapan dengan Profesor Soleha. Walaupun saya saya belum profesor lagi lah saya belum profesor lagi. Tapi saya kata saya insyaallah saya sudi untuk berdepan dengan Profesor Soleha untuk terhadap uh, untuk menjawab isu ini. Sebab beliau melangkawi bidangnya. Itu bukan bidangnya. Bidangnya ialah bahasa Arab. Saya percaya kita berada dalam cara langsung hari ini dan ramai kalau beliau tidak menonton pun mungkinlah ya, eh, orang kanan orang kiri yang menonton untuk menyampaikan maklumat ini. Jadi saya dengan terbuka eh, saya katakan bahawa saya bersedia untuk bersemuka untuk menjawab eh, dan menjelaskan segala perihal berkaitan dengan isu kanturah dan banyak lagi lah seperti mana yang sebutkan tadi Iskandar Zulkarnain datang ke Gunung Jerai Nabi Adam turun di Gunung Jerai semuanya Gunung Jerai eh, semuanya Gunung Jerai dan akibat daripada itu akhirnya Gunung Jerai itu dikuduskan disucikan nampak tuan-tuan eh? daripada kisah sejarah tadi yang kemudiannya dia sangkut dengan elemen agama, akhirnya Gunung Jerai itu kemudian menjadi tempat yang suci. Nak naik ke Gunung Jerai kena wuduk dulu. Eh, nak naik ke Gunung Jerai kena wuduk dulu. Saya rasa kalau benda ini dibiarkan akhirnya Gunung Jerai juga akan diiktiraf sebagai serambi Mekah. Seperti mana ada tempat-tempat yang lain. yang dua tiga tempat yang dikatakan sebagai serambi Mekah. Takut-takut dikatakan serambi Mekah, serambi Baitul uh, apa ni? Serambi Baitullah misalnya. Ha, nak masuk kena berwuduklah apalah. Jadi ini yang kita nak halang sebenarnya. Jadi dalam sejarah sebenarnya dalam ilmu sejarah kita juga sangat mementingkan data, fakta, bukti dan orang yang bercakap itu. Kalau katakan dalam ilmu hadis ada ilmu rijal betul eh. Ilmu yang menyelidik bagaimanakah personaliti, kebolehpercayaan seseorang Perawi hadis itu, eh, siapa dia belajar dengan siapa, dia menulis kitab apa, eh, bagaimana keboleh percayaannya, kaki kelentong ke atau tidak, semua itu di, diselidiki. Sebenarnya, dalam sejarah juga disebut, before read history, read historian. Sebelum belajar sejarah, kenali sejarawan itu. Siapa dia? Ha, kalau nama dia sahul, insyaAllah boleh percaya. Yeah? Ha, kalau nama dia sekian-sekian, kita kena tengok. Okey, ni profesor dalam bidang apa? Contohlah, contoh lah, contoh. Dalam bidang apa? Dia belajar di mana? Gurunya siapa? Eh, adakah gurunya itu juga adalah seorang sejarawan? Kami dalam bidang sejarah ini sangat jarang mendatangkan dakwaan-dakwaan atau klaim-klaim yang pelik-pelik begini. Tuan-tuan takkan boleh jumpa lah. Eh, malah saya insya Allah minggu depan setelah kuips dah menghantar surat jemputan itu minggu depan datang kapasiti saya sebagai penasihat mahasiswa persatuan sejarah di UPSI akan menghantar surat jemputan kepada orang yang mendakwa pelbagai fakta pelik itu untuk datang membentangkan dapatan dia. Dan kita bersedia untuk drill dan mendrill orang. Sebab ya kita bidang kita, ilmu kita. Jadi sejarah itu apabila kita kata nak kenali siapa guru dia, siapakah apakah latar belakang pendidikan dia, di manakah dia belajar, semua itu memberikan weight, weightage kepada dia, pemberatan kepada dia, keboleh percayaan dia. Ah ha, itu dia. Jadi kaitan dia dengan ilmu hadis sangat tinggi. Sangat ilmu hadis sangat menekankan keboleh percayaan tadi itu. Dan juga ketulinan. Ketulinan rantaian perawi, matan, isi kandungan hadis itu. Sejarah juga begitu. Tinggal lagi, salah dalam bidang sejarah dia tidak melibatkan akidah. Ha, kalau Profesor Soleha misalnya mengatakan ini, selagi mana tidak menerobos kesempadan akidah, maksudnya kesempadan hadis atau manipulasi ayat Quran, selagi itu saya rasa selamatlah. Belum lagi soal akidah lagi. Cuma dia menyampaikan kepalsuan. Itulah. Eh? Kesalahan itu tak ada. Tapi kalau dalam bidang sejarah, salahnya bidang sejarah itu tidaklah menerobos sampai ke menyebabkan rosaknya akidah apa semua. Tapi dalam bidang hadis, apabila sengaja menyebarkan hadis palsu misalnya, tuan-tuan eh? lebih hariflah tentang itu. Itu semua sudah menyebabkan bahawa ada konotasi-konotasi iman, akidah dan sebagainya yang berkaitan dengan itu. Dalam bidang sejarah misalnya, eh, Ramai orang duk cakap lah sekarang ni. Kami orang sejarah ni banyak quote daripada para orientalist. Para orientalist. Jadi yang pertama kita kena kenal sebenarnya. Orientalist ini siapa? Adakah semua nama barat yang kita sebut? Bila saya sebut, sekejap lagi saya akan sebut tentang profesor-profesor dari barat. Peter Bellwood, Blast, eh, yeah. Fernand Baudel misalnya. Saya akan petik nama-nama orang putih. Tapi adakah saya boleh dicok sebagai pengikut orientalist? Orang yang mementang untuk Makluman tentu ada perempuan semua orang yang membentang itu juga, memetik. Para sajana apa ahli sar, ahli sejarah dan juga sarjana barat. Misalnya Noam Chomsky kalau tuan-tuan pernah dengar Noam Chomsky. Eh? Beliau seorang sebenarnya ada keturunan Yahudi, tetapi dari segi dunia akademik Chomsky ini diterima pakai, eh? diterima pakai uh, sumbernya Edward Said diterima pakai. Walaupun kita kata kita menyebut nama orang putih, nama-nama orang barat, nama orang yang bukan Islam tetapi mereka ini dalam dunia akademik terkenal dengan keadilan mereka dalam menulis. Ira Lapidus, John Esposito misalnya. Mereka ini menulis tentang Islam tetapi menulis dengan seobjektif yang mungkin, seadil yang mungkin. Tapi ada juga di sana yang yang lebih jahat. Yang menulis untuk menyelewengkan ilmu dan dia menulis dengan pemahaman dia. Contoh saya bagi Bernard Lewis. Kalau tuan-tuan pernah dengar nama Benak Lewis, dia menulis tentang sejarah uh, umat Islam. Benak Lewis berhati-hati kalau baca buku itu. Sebab dia juga adalah penasihat dalam hubungan dengan Yahudi bersama-sama dengan George W. Bush. Presiden Amerika hari yang dulu. Jadi apabila kami ahli sejarah memetik data-data daripada orang putih, bukan bermaksud kami pengikut orientalist. Tinggal lagi mereka yang mengkaji sejarah itu dengan objektif. Mendatangkan dia, mendatangkan fakta-fakta itu dengan data dan bukti. Kalau dia kata dijumpai rangka manusia di lenggung, dia datang dengan bukti rangka manusia kemudian dengan ujian. Ya, ujian radio karbon itu segalanya tertulis dan kita boleh semak empirical. Ya, kita kata empirical, sesuatu yang ditulis kemudian boleh disemak kesahihan dia. Adakah benda ini jauh daripada Islam? Adakah kita kata ini tidak Islamik? Ini satu lagi ya Ustaz. Yang baru ni kata sains itu sihir. Ini yang latest. Kegilaan yang paling terkini ya ni. Sains itu sihir tapi orang tu bercakap dia berhadapan dengan TikTok. TikTok itu dibina dengan algoritma. Sains itu. Daripada algoritm algoritma itu nama dia al-khawarizm. Al-khawarizmi itu ilmuan Islam. Jadi kalau kita kata sains itu sihir maka habis. Semua ilmuan Islam membina tamadun Islam dari ke kerajaan Abbasiyah sampai ke Uthmaniyah itu runtuh habis kita tamadun Islam kita. Ya, runtuh habis tamadun Islam kita kalau kita ikut ustaz-ustaz TikTok begini. Dia kata sains itu sihir. Sebenarnya yang memulakan sains dan mengembangkan sains dalam dunia ini dari sudut sejarahnya ialah umat Islam. Ya, kata HP tuan-tuan tahu HP ya, ha, Hello Packet yang buat laptop segala tu bekas CEO dia Kali Fiorina ha, Fiorina dia kata apa? Dia kata kalau tidaklah kerana kalau tidaklah kerana tamadun Islam ini dikata kita tidak ada segala teknologi yang ada kita sedang gunakan sekarang ini dan tidak ada HP. Itu penghargaan yang diberikan. Datang kita pada hari ini setelah ribuan tahun kita kata sains itu sihir. Sains itu sihir dengan mengaitkan dengan dajal. Inilah kadang-kadang kelemahan orang kita ialah dia mengaitkan sesuatu yang tidak perlu. Dia bawa benda tu yang dia tempel dengan benda-benda lain. Dan hal ini juga berlaku dengan isu kantorah ini sebenarnya. Kantorah itu seperti mana yang akan dihujahkan sebentar lagi Kantura itu satu karakter yang pernah wujud walaupun masih lagi khilaf benar-benar wujud satu orang atau bagaimana ya adalah dalam hadis pun ada dalam kitab Taurat pun ada ya dalam kitab Taurat pun ada tapi sebenarnya adakah dia benar-benar wujud dan dia soalnya adakah dia berhijrah ke timur ke timur jauh tuan, -tuan bila kita dengar dari timur kita jangan ingat bila timurnya kita Ya, bila timur aja mestilah alam Melayu misalnya. Timur dari Mekah, timur dari Madinah itu banyak. Dengan travel ke banyak Iraq, Iran itu semua timur daripadanya. Ya, kita ini timur jauh, timur jauh. Jadi berhati-hatilah bila kita mentafsirkan sesuatu itu tanpa kita ada hujah dan bukti yang kuat. Jadi apa? Apa peliknya kalau kita mendakwa ini tanpa hujah dan bukti yang kuat? Sebenarnya kita akan ditertawakan oleh orang yang mengkaji dengan secara objektif. Misalnya para sarjana apa para, para akademik dan sarjana-sarjana barat. Mereka mengkaji suatu data itu dengan menggunakan bukti yang empirical. Kita nak mendakwa, kita nak kita nak apa? Nak menyebarkan Islam. Kita nak berdakwah tentang Islam. Tiba-tiba kita menyampaikan ilmu-ilmu yang mereka rasa macam pelik sungguh ni. Ha? Mengikut data dapatan kami pun tidaklah kata DNA tu eh, travel daripada sini ke sini kemudiannya bangsa katurah atau bani katurah berkembang di alam Melayu kita dakwah kemudian kita nak pergi tarbiah kita nak pergi dakwah pada orang orang putih ya orang barat itu mengatakan bahawa ikutlah Islam ha, kamilah yang paling betul macam mana dia nak percaya dengan kita sedangkan segala dapatan yang kita bentangkan itu adalah dapatan yang palsu dapatan yang kita ada itu adalah dapatan yang palsu jadi isu katurah boleh saya masuk terus isu katurah boleh boleh Ha. Baik. Isu katurah tuan-tuan eh. Sebenarnya isu katurah ni daripada tahun setakat mana yang saya boleh trace back lah. Di Malaysia ini sejak tahun 1993. Pertama kali disebut dalam parlimen Malaysia. Eh? Oleh siapa? Tuan-tuan kenal sangat ni. Datuk Seri Syahidan Kasim. Datuk Seri Syahidan Kasim ahli parlimen sini kot. Ahli parlimen sini. Arab kan? Eh? Ha, jadi boleh ni, ni lah dia kan, Araw dan Kengal je dua, dua parlimen ya. Jadi, ahli parlimen Araw. Pada tahun 1993, dalam persidangan parlimen pada 19, 18 dan 19 Januari 19, 1993, dia mengatakan tentang kedatangan. Eh. Dia kata dia baca sebuah buku, yang bukunya Sejarah Tanah Melayu yang ditulis oleh Haris katanya. Jadi saya pun cuba mencari siapa Haris. Tak jumpa. Eh, ya, tak tahu siapa dan buku sejarah tanah Melayu pun tak jumpa. Dan Datuk Seri Syahidan Kasim mengatakan bahawa katurah itu datang dan orang Melayu itu berkembang di alam Melayu ini. Dan dikata Bani Jawi. Sebagaimana Bani Tamim, ada juga Bani Jawi. Jadi dari pandangan ahli sejarah sebenarnya Bani Jawi itu tidak ada. Jawi itu sebenarnya adalah gelaran asalnya kepada orang Jawa di sini. Tuan-tuan, alam Melayu ini dikenali dengan dua nama. Kepulauan Melayu ataupun Kepulauan Jawa. Eh, ini yang dikenali di luar sana oleh para pengembara Arab, oleh para pengembara Portugis, pengembara Cina, pengembara India. Kepulauan Melayu ataupun Kepulauan Jawa. Tapi dalam lidah orang Arab, dia Jawa lebih popular ketika itu. Jadi dikata orang Jawa, dinisbahkan Jawa itu disebut orangnya apa? Jawawi. Ya. Jawawi. Jadi kemudiannya over time benda itu disingkatkan menjadi Jawi orang Jawi bermaksud kepulauan Jawi di sinilah dia. Jawawi. Ya, yeah. Jawanis Akipelago. Jadi hujah itu sebenarnya tidak boleh dipakai. Ya, yeah. mengikut data-data pengembara-pengembara sejarah. Maksudnya itu sudah tertolak. Jadi kemudiannya barulah ketika datangnya alam blog ini. Internet berkembang di Malaysia. Semua orang mula, menulis, penulis, penulis blog, mula menulis. Uh, Penulis-penulis blog mulai mula mendatangkan idea-idea atau gagasan masing-masing kembali balik cerita katurah ini kembali balik cerita katurah blog masa itu kenal lah, Misty Files misalnya Misty Files adalah satu blog yang meluih tentang kisah ini dan yang lebih menariknya ia dipetik daripada sebuah kitab yang difatwakan sesat oleh agama Kristian sendiri eh? sebuah mazhab nama dia mazhab dia Latter Day Saints LDS LDS ini berasal daripada seorang lelaki yang namanya Joseph Smith. 200 tahun dulu dia mendapat wahyu daripada malaikat. Ya, di tempatnya di Salt Lake City, di US. Dikatakan dia dia berjumpa dengan the God, God the Father and Son. Ya, kemudian malaikat para antara itu datang membawakan wahyu kepada dia untuk memperbaharui kitab Bible untuk memperbaharui kitab Bible. Jadi antara tahun 1820 hingga 1830, 200 tahun yang dulu itu, dia mengumpulkan tulisan idea dia semua dalam sebuah kitab yang namanya Mormon. Eh? Kitab Mormon. Kitab Mormon ini tuan-tuan adalah kitab yang mengangkat dan mengiktiraf Joseph Smith sebagai seorang Nabi baru. Jadi sekarang ni saya nak tanya lah. Kita nak iktiraf dia sebagai Nabi ke tidak? Eh? Kan? Tuan-tuan mentau jawapan lah. Eh? Orang Islam ramai dok, duk mengaku Nabi. Ini datang pula daripada Kristian. Aliran Kristian. Aliran Kristian kemudiannya Vatican tidak mengiktiraf mereka ini. Vatican sendiri tidak mengiktiraf mereka ini. Dalam ini ada. Eh? Kemudian para pengikut dia. Dia ada pengikut. Datanglah seorang profesor. Nama dia Profesor Ralph Olson. Ini sangat, kaitan dia sangat besar. Ralph Olsen ni seorang pengikut tegar aliran Mormon ini sebab dia kata kita perlu mengiktiraf Book of Mormon ini dan juga Joseph Smith sebagai nabi kita. Untuk itu kita perlu mensahihkan segala apa yang ditulis dalam Book of Mormon. Dalam Book of Mormon dia tulis tentang the promised land. Konsep Zion ini. Promised land maksud tanah yang dijanjikan kepada kita adalah di mana? Di satu tanah yang berupa peninsula berupa semenanjung. Dan pada ketika awal itu mereka mengatakan bahawa tanah yang dijanjikan itu ialah Amerika Utara dan Amerika Selatan. Sebab dia ada segenting. Segenting itu Panama. Ya. Tapi akhirnya Ralph Olson, Ralph Olson ni siapa? Dia seorang profesor bidang kimia di Montana State University. Baru lagi dalam 40 30 40 tahun yang dulu. Montana State University, dia pun kata, oh dia kata no I'm not convinced with the With the argument that saying North and America and South America Was the The sign for moment Dia kata The promised land Jadi dia kata Kita kena kaji lebih lanjut Dia kaji, punya kaji, punya kaji Akhirnya dia dapat Bahawa apa yang disebut dalam Book of moment itu adalah Semenanjung tanah Melayu Dalam peta ni tuan-tuan eh? Menarik Tempat saya pun disebut ni eh? Sebagai salah satu point dia Iaitu Tanjung Malim Ha, Tanjung Malim. Mupsi tu disebut dalam ini. Malim. Mormon. Mormon itu sendiri merujuk pada Tanjung Malim. Tanah Merah. Kelantan ada. Tapi maaflah. Ya. Boleh tak ada? Boleh tak ada? Penang tak ada? Kedah pun tak ada? Agak-agak malang lah. Negeri-negeri Melayu utara ni. Yang ada ialah Pantai Timur. Uh, Kota Baru. Pasir Putih. Tanah Merah. Marang. Terengganu. Gunung Tahan, Kuantan, Tapah. Tapah di kampung saya lah. Tapah ada, Tanjung Malim pun ada. Kuala Pilah pun ada. Ini semua poin-poin yang dia tafsirkan sendiri berdasarkan apa yang ditulis dalam kitab Mormon yang ditulis oleh Joseph Smith tadi itulah. Dia kata inilah dia sebenarnya the promised land. Tanah yang dijanjikan oleh Tuhan kita tadi itu yang disampaikan kepada kita Nabi kita Joseph Smith untuk kita kemudiannya berpindah ke sana. Jadi kalau kita mengiktiraf sebenarnya kita sedang memenuhi eh kita sedang memenuhi apa ni projek promised land mereka itu sebab mereka sebenarnya promised land bermaksud apa Promise no, promised land bermaksud tanah ini yang kita kena kuasai nanti sebab the notion of promised land itulah akhirnya sekarang ini kita sedang melihat Yahudi sedang membantai saudara kita di Palestin the notion of promised land itu eh Maka dibangunkan, ditulis. Ini tentu boleh tengok. A Malay side for Book of Mormon events. Oleh Ralph Olson. Eh, Dia tulis di sini. Saya boleh ikut tak? No? Okey, dikatakan. Eh. Because I believe the Book of Mormon is a genuine record of actual peoples and events. Not merely a metaphorical or spiritual, spiritual record. I believe the quest for discovering the lands and peoples described is a very valuable one. Dia kata, dia percaya bahawa Book of Mormon yang dituliskan kepada Nabi Joseph Smith tadi itu, Nabi dia itu adalah satu buku yang tulen. Dan kita perlu mengkaji lebih lanjut. Dengan kajian itulah akhirnya dia kata, saya menyimpulkan semenanjung tanah Melayu inilah daripada Katurah tadi itu. Eh, daripada Katurah, daripada isteri Nabi Ibrahim yang ketiga mengikut kata-kata dia, datangnya Bani itu atau keluarga itu ataupun uh, kaum itu berhijrah ke alam Melayu. Tapi ya yang menarik sekali ya, Ustaz, ya. Di hujung nih, di hujung kesimpulan dia kata. The Malay hypothesis has not been sanctioned by the church. Dia kata hypothesis dia ini was not sanctioned by the church. Church tidak meluluskannya. Eh. Okay, I have undoubtedly made mistakes. Saya sebenarnya memang dah buat salah. But I have done my best. I hope and pray that others will help in determining its validity. If true, the potential spiritual benefits to brothers and sisters now and the eternities to come are immense. Dia kata, memang tanpa ragu-ragu saya sudah berbuat salah. Ha? Eh? Tapi dia kata, saya menyerahkan ini kepada orang yang selepas saya untuk membuat kajian lanjut. Sebab dia kata, kalaulah betul apa yang saya tafsirkan itu, katurah dan baninya itu dan promised land itu adalah alam Melayu, tanah Melayu, maka ke benefit, ya, nikmat, keuntungan kepada kita dan pengikut kita adalah immense, sangat besar. Jadi bermaksud apa yang saya nak sampaikan? Dia yang tulis ni pun sebenarnya dia pun rasa macam betul ke tidak aku tulis ni? Kan? Sebab church sendiri tidak menerimanya. Sampai tahun 2010 ke 2020 eh, barulah kali pertama Pope Vatican itu menerima mengadap ketuanya LDS ini. Ketua LDS, Latter Day Saints ini, mazhab ini. Itu dah saya timbulkan balik persoalannya kepada orang yang mendakwa itu sebenarnya adakah kita nak membantu mereka untuk mendapatkan promise land itu? Ya? Kalau kita kata ini adalah seperti mana yang ditulis dalam Book of Mormon itu, kita sedang membantu mereka untuk mendapatkan tanah itu. Nah, dan hujah-hujah yang digunakan oleh orang yang menentangkan semuanya di sini. Book of Mormon, tulisan Ralph Olson. Kenapa saya kata saya tidak menerima Ralph Olson? Sebab dia profesor bidang kimia. Bila dia datang dengan bukti ini, bukan dia buat ujian kimia. Dia pergi baca satu kitab, kemudian dia ambil buku-buku lain. Dia tidak membuat satu penyelidikan yang pada kepakaran dia. Ada seorang profesor, Profesor Zafarina USM. Profesor bidang kimia juga. Profesor Zafarina Zainuddin USM Penang. Ya. Eh? Dia profesor kimia dan perkhususan dia adalah kajian DNA mitokondria. DNA. Dan saya kata tuan-tuan boleh cari ucapan beliau, penemuan beliau, dapatan dia yang dibentangkan dalam YouTube dia bentangkan sejam dua jam. Dapatan dia. Saya terima Profesor Zafarina punya kajian pandangan yang memberikan apa input yang sangat berguna kepada ilmu sejarah. sebab apa saya terima sebab profesor Safarina dia mendatangkan dapatan dia data-data dia itu daripada kepakaran dia dia berkepakaran dalam bidang kimia dalam bidang DNA kajian dia dia datangkan dan dikata okey sebenarnya DNA orang Melayu ini adalah antara DNA tertua di dunia tuan ah ini kena percaya ini kena percaya sebab apa saya kata sebab yang dia buat itu adalah bidang dia berdasarkan kajian DNA mitokondria. DNA mitokondria kata Prof Zafarina ini diambil daripada nasab ibu. Nasab ibu. Dan orang Melayu ini sebenarnya DNA dia adalah antara yang paling tua dalam dunia. Ah. Dah tak cukup bangga lagi. Nak mencari cerita-cerita yang karut. Ya, untuk menaikkan semangat bangsa tapi orang-orang marah pula kata. Mama cerita pasal Melayu. Kan? Tak lah, apa, saya jiwa Melayu. Eh? Ha? Kalau dalam ikut dalam perlembagaan, perkara 160, kurungan 2, saya Melayu lah. Ha? Tapi kalau ikut DNA, saya kalah. Ha? Sebab DNA, Melayu ni tuan-tuan, dia dia bukan genetik semata-mata pada saya lah. Ha? Dia Melayu adalah budaya. Melayu adalah jiwa. Melayu adalah jiwa. Sebab kalau kita duk kita ambil DNA seorang-seorang ni, pakat lebuh habis. Eh? Ha? Ha? Dia mesti dah bercampur berah. Jadi sebenarnya banyak kebesarannya. Kalau katakan bahasa Melayu tadi itu, teori yang katakan bahawa DNA Melayu antara yang tertua di dunia. Dia mempunyai persamaan dengan DNA orang asli Semang. Orang asli Semang sudah diiktiraf mereka adalah yang tertua di dunia. Orang asli Semang. Orang asli Semang ni belah ni, kita ni. Di Pahang, di Perak semua ni. Dan DNA orang Melayu mempunyai persamaan yang sangat rapat dengan itu. Melayu ni tuan-tuan ada Melayu ada Melayu proto, ada Melayu ditro. Melayu proto ni bermaksud Melayu lama, early Malays. Ya, yeah? ditro Malays ini kemudian dia berevolusi, dia bercampur dengan macam-macam lagi, ya, ethnic etnik-etnik, sub etnik, dia jadi banyak macam macam lah lebih diversify DNA dia tu. Jadi saya nak bagi bahawa banyak benda lain sebenarnya kalau nak dibanggakan. Tadi tu misalnya, ya. Dan juga Sebelum ini tuan-tuan biasa dengar kan orang Melayu ni berasal daripada contohnya daripada Cina. Daripada selatan Cina berhijrah turun ke selatan. Daripada utara ke selatan lah. Dengan dapatan oleh Profesor Zafarina tadi dari USM, kajian DNA tadi, sebaliknya berlaku. Dia jadi terbalik. Sebenarnya penghijrahan bukan berlaku daripada utara ke selatan, tapi dari selatan ke utara. Dari selatan ke utara. Teori yang datang kata daripada utara ke selatan tu nama dia teori out of Taiwan out of Taiwan disebut oleh Profesor Peter Bellwood dan Blast. Mereka ini sangat popular. Dalam kajian arkeologi, mereka ini sangat sarjana-sarjana uh, yang popular lah. Profesor Zafarina kita ni dia datang, dia menafikan. Ya? Yeah? Dapatan itu dia kata tak. Sebenarnya DNA orang Melayu ni membuktikan bahawa mereka ini perjalanan dia macam mana tuan-tuan? Ustaz, ada dua. Teori kedatangan manusia, perkembangan manusia ini ada dua. Satu ialah antara yang paling popular. lah, yang paling popular ialah Out of Africa dan Multi Regional uh, Origin. Multi Regional Origin. Out of Africa ni maksudnya apa? Semua kita manusia ni, semua kita ni berasal daripada satu benih yang sama. Dari mana? Dari Afrika. Dari Afrika. Itu namanya teori Out of Africa. Yang kedua Multi Regional Origin. Iaitu asal usul pelbagai region, pelbagai rantau. Bermaksud apa? Kalau di tanah Melayu memang dah ada manusia kat sini. Kemudian dia berkembang. Di tanah Arab ada manusia di situ dia berkembang. Di Afrika dia berkembang di situ. Dia tidak ada percampuran. Masing-masing berkembang. Tapi berdasarkan kajian oleh Profesor Safarina ini dikatakan eh, DNA orang Melayu. Ini sebenarnya dikata apabila dikaji kaji kaji dia goes back to one single woman in Africa. 200000 tahun yang dulu. 200000 tahun yang dulu, DNA manusia ini apabila digaji 200000 tahun dulu pada satu perempuan yang sama. Mungkin siapa itu? Mungkin Hawa. Sebab kita ibu kita semua adalah Hawa. Ya? Tapi saya tak kata, saya tak katalah. Selagi mana tidak putus benda itu, saya tak kata, saya kata mungkin. Sebab kita percaya bahawa ibu dan bapa kita adalah Adam dan Hawa. Maka dia kata apabila buat DNA mitokondria daripada nasab ibu tadi tu 200 ribu tahun dulu. Jadi percambahan itu, pemencaran itu berlaku dari Afrika dia keluar, dia bergerak ke Asia Tenggara. Dia bergerak ke Asia Tenggara, masuk ke alam Melayu ni tanah Melayu kemudian baru naik ke atas. Baru naik ke atas. Jadi dia datang dengan sesuatu teori yang baru. Yang mengatakan bahawa ah, tidak sebenarnya DNA orang Melayu ni lebih tua daripada DNA orang Cina di atas. Sebab selama puluhan tahun kita disogokkan dengan pandangan bahawa orang Melayu datang daripada atas. Dan kenapa ini penting? Kenapa ini penting? Tuan-tuan pernah dengar tak orang Melayu sebagai pendatang? Orang Melayu ni pendatang di tanah Melayu. Tuan-tuan biasa dengar ke tidak? Ada orang politik yang menyebutnya begitu. Jadi kajian ini sebenarnya sudah melawan segala Ujah-ujah ahli politik ataupun pengkaji-pengkaji sejarah pseudo-history kita kata. Ahli sejarah palsu yang mengatakan orang Melayu juga pendatang. Tidak. Orang Melayu adalah penduduk asal di sini. Ya? Orang Melayu adalah penduduk asal di sini. Jadi sebab itu kita kata pemahaman terhadap keseluruhan sejarah ini. Perkaitan dia daripada satu poin ke satu poin yang lain ini sangat penting. Sampailah kesimpulan itu kita bawa sampai hari ini kita kata ada orang yang menuduh. Orang Melayu sebagai pendatang itu tertolak sama sekali aini pun saya pernah juga bergaduh 3 4 tahun dulu eh ada sekumpulan manusia yang mengatakan eh Melayu juga pendatang seperti mana kaum-kaum yang lain nah eh, ini satu pandangan yang salah satu pandangan yang salah alam Melayu itu sangat luas melayu arkipelago atau jabatan ni arkipelago itu sangat luas ada dua orang yang sangat penting dapatan dia atau pandangan dia berkaitan dengan alam Melayu Alfred Russel Wallace dan juga Thomas Stamford Raffles Raffles yang curi pulau apa? Singapura tu. Eh? Mereka ni menulis betapa luas yang alam Melayu dari Madagaskar di barat sampailah ke kepulauan kecil-kecil yang berada di selatan lautan Pasifik. Contohnya Palau, Fiji, Tonga, eh? semua itu adalah pulau-pulau kecil. Yang kita kata kalau kata rumpun, rumpun dia Austronesia. Eh? rumpun Austronesia. Jadi besar kalau kita tengok keluasan yang ada pada Malay arkipelago itu sama macam China misalnya. Kebesaran dia sama macam benua kecil India misalnya. India itu dianggap sebagai satu benua kecil. Dan ini juga besar. Cuma tinggal lagi sebenarnya alam Melayu ni dia tidak seketul. Eh? Dia tidak setumpuk. Kalau kita tengok China, dia setumpuk besar gitu. Kalau kita tengok India, dia setumpuk. Eh? Dari India, India tentuan kalau cakap India, kita kena bayangkan Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, segala itu semua India. Itu benua kecil India. Asalnya ribuan tahun dulu semua tu India. Kemudian dia disebabkan oleh kolonialisme, oleh penjajahan, dia terpecah-pecah menjadi negara-negara yang kita ada pada hari ini. Sama juga alam Melayu. Sebenarnya semua itu adalah alam Melayu. Tidak ada konsep migrasi. Yang ada adalah konsep perantau. Perantau. Anak rantau. Kan? Anak rantau, anak dagang. Anak dagang ni apa? Dia ni daripada point A ke point B, dia pergi meniaga, duduk situ. Kalau tuan-tuan baca buku Prof. Hamka, Hamka, Buya Hamka, nama tajuk buku dia Ayahku. Dalam itu dia menulis tentang jiwa orang Melayu ni. Eh? Bagaimana daripada point A ke point B dia merantau. Kalau kalau juga baca novel dia, tenggelamnya kapal Wanderwick. Dia cerita tentang anak anak dagang ni. Eh? Anak dagang perhijrah daripada satu tempat ke satu tempat. Tetapi dia tidak menjadikan orang Melayu itu atau rumpun Melayu itu asing terus. Sebab dia berkongsi ya, identiti yang sama. Makanan, ciri makanan yang sama, bahasa yang sama dan yang paling penting apa dia? Agama yang sama. Agama yang sama. Orang Melayu ni uniknya dalam dunia ni satu bangsa saja. Ya, eh, yang memperlembagaankan agama dengan bangsa dia. Iaitu Melayu saja. Arab tak ada. Arab tidak berkata dalam perkara sekian-sekian-sekian. Arab bermaksud mesti Islam. Tidak. Turki tidak. Turki Usmania. Tidak memperlembagaan kan dia. Melayu. Dia memperlembagaan kan. Siapakah yang dikatakan sebagai Melayu. itu? Eh? Walaupun kita kata itu adalah definisi politik lah. Tapi nak mengatakan betapa Islam itu sangat rapat dengan jiwa orang Melayu. Sehingga kan apabila penjajah datang, orang Melayu ni bertukar agama Ustaz ya, kepercayaannya. Daripada bidang, daripada kepercayaan berkaitan dengan apa? Pokok. Dengan roh, nenek moyang, kita kata animism segala itu. Kemudian apabila Hindu, Buddha datang, dia berpindah ke Hindu, Buddha. Yang ini tuan-tuan dan perempuan, saya bagi tahu tu rujukan lah Ustaz. Eh? Supaya orang tidak kata sahul kelintung. Lah. Saya kata, rujuk kepada buku Islam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu. Tulisan Profesor Syed Nakib Al-Atas. Eh? Ada pandangan dalam itu antaranya dia kata apa? Apabila datangnya agama agama kepercayaan ini datang, orang Melayu dia menganut agama itu. Hindu Buddha datang, orang Melayu pindah ke Hindu Buddha. Kemudian Islam datang, orang Melayu berpindah ke agama Islam. Tetapi kemudian Kristian pun datang. Kristian datang. Apabila Kristian datang dengan Brit Portugis datang, Belanda datang, British datang. Dia bukan sahaja datang menjajah dia menguasai pelabuhan, tidak. Satu-satunya penjajah British itu, eh, orang putih ini, dia menguasai keseluruhan aspek kehidupan orang Melayu Islam. Orang Islam di Malaysia. Tapi adakah orang Melayu berpindah agama? Tidak. Jadi berlaku perubahan daripada animisme kepada Hindu-Buddha, kepada Islam, berpindah, berpindah, berpindah kepercayaan dia. Bila Kristian datang, mereka tidak lagi berubah. Sebab apa? Sebab nak menunjukkan bahawa betapa jiwa mereka ini sangat dekat, sangat hampir dengan apa elemen yang ada dalam agama Islam tu dan juga kerana elemen Hindu Buddha yang mereka terima itu bukan akidahnya tetapi estetika nilai estetika contoh sebab itu orang Melayu sampai sekarang masih lagi main wayang kulit Mahabharata dan Ramayana lah. Pandawa eh watak-watak Karna itu semua dalam kitab Hindu Buddha Mahabharata misalnya Sukarno tuan-tuan kenal Sukarno nama Sukarno itu sendiri sebenarnya daripada kitab Mahabharata Karna tapi dalam lidah Jawa Karno. Macam Soeharto, Soeharta. Harta, tapi dalam lidah Jawa Harto. Soekarno bermaksud Karna itu dia, masa kecil-kecil tuan-tuan Soekarno dia sakit. Dia selalu demam, selalu sakit. Jadi pak dia kata, kena tukar nama ni. Nah, tapi IC tak tukar lah. Kena tukar nama. Macam saya ingat di kampung saya pun dulu ada. Anak, -anak tu selalu sakit kan. Dia kata nama ni berat sangat untuk orang ni. Jadi kita tukar nama dia. IC dia tak tukar, tukar panggilan. Sukarno begitu. Daripada Kusno nama dia, dia tukar kepada Karna. Karna ini apa? Watak dalam kitab Hindu Buddha. Tapi Sukarno Islam. Watak dalam kitab Mahabharata itu ditukarkan jadi Karno dengan sebutan Jawa. Jadilah Sukarno. Purnama jadi Purnomo dalam Jawa. Eh? Jadi Sukarno, Soeharto Kenapa saya nak katakan ini? Bahawa betapa rapatnya estetik values itu dalam alam Melayu. Tetapi dari segi akidahnya mereka tidak lagi berubah daripada Islam. Ya? Dan benda itu sampai sekarang sudah beratus tahun. Ya? Hubungan kedekatan orang Melayu dengan Islam itu sangat sangat tinggi dan rapat. Ha, itu ya saya rasa sebagai muka lima kau eh? ya? Terima kasih. Rasulullah Abdul saya nak kena tanya jugalah kan nah. So daripada apa yang Doktor bentangkan tadi Dapatan-dapatan sumber sejarah Yang empirical dan sebagainya Sumber-sumber yang boleh dibuktikan Boleh tak kalau kita katakan Daripada kesimpulan pusingan yang pertama ni Dari sudut sejarah Sumber sejarah Konturah ini hanya disebut daripada satu sumber saja iaitu dari satu buku Kristian yang bermazhab LDS. LDS, okey. Adapun daripada sumber-sumber sejarah yang lain, buku-buku sejarah dalam pengetahuan dan kajian doktor tidak menyebut konturah ini asal uh, kepada Melayu itu. Baik. Setakat yang setakat kaj, bacaan saya, kajian saya bahawa inilah yang paling kuat. Ya, sebab daripada Book of Mormon itu dilahir buku ini family site for book of moment events. Ha, tapi berdasarkan perbincangan dengan Prof. Ruzaimi, memang ada disebut dalam teks-teks hadis. Tapi tentang katurah itu ada disebut dalam Torah misalnya. Eh, dalam Torah ada sebut. Eh, dalam genesis. Eh, tapi tuan-tuan katurah ini dalam pandangan rabai Yahudi. Eh, jumhur, majoriti mereka berpendapat bahawa katurah ini bukannya seorang perempuan yang berbeza. Bukan seorang perempuan yang berbeza. Dia adalah gelaran kepada Hajar, isteri Nabi Ibrahim. Ada tiga maksud bagi Katora. Iaitu yang pertama, garu yang wangi. Garu lah. Ya, yang wangi. Yang kedua, perempuan yang memelihara maruahnya. Maksud bagi Katora. Yang ketiga, yang dimahkotakan. Perempuan yang dimahkotakan. Dia nak merujuk kepada ciri betapa sucinya Hajar itu. Betapa baiknya uh, Hajar itu, maka dia kata inilah Katora. Tapi dia tak kata it's another woman tidak ya eh? pada... maknanya sumber yahudi itu mengatakan konturah ni merojok balik kepada hajar kepada hajar okey ha, daripada hajar tu pun tak ada bukti-bukti sejarah yang mengatakan lahirnya melayu daripada hajar pula oh tidak ha, memang tak adalah kan ha, memang tak buat kajian pun <laughs> ha, ni baru sangat ni <laughs> ha. kan sebab mungkin dia berkata tak apalah akhirnya konturah tu hajar dan daripada hajar tu melayu ha, dia, dia dia tidak pergi ke situ Uh. tapi jangan Ustaz bagi idea pula <laughs> nah, dah sejarah lantaran lah kan Okay, terima kasih Ustaz baik terima kasih ok Alhamdulillah kita dah selesai dari sudut pandang persepti sejarah tentang sumber-sumber yang menyebut tentang konturah dan bagaimana kita menghadapi ataupun ber, uh, berkomunikasi berinteraksi dengan sejarah Alhamdulillah Okey uh, dan seperti biasa seperti yang disebut oleh Dr Sahul tadi apa yang beliau bentangkan boleh disanggah ataupun boleh dikritik balas uh, mungkin ada pakar-pakar sejarah di luar sana yang mempunyai dapatan ataupun kajian lain boleh uh, untuk kita sama-sama bincangkan. Baik untuk nak meringkaskan masa saya akan berikan ruang dan peluang kepada Profesor Dr Zaimi untuk pusingan yang pertama bagi beliau. Uh, tadi kita dah sebut tentang sejarah. Sekarang kita nak sebut tentang isu Israelia. Kerana bila timbul isu konturah, demikian juga isu-isu riwayat-riwayat berkaitan dengan Zulqarnain, Ya'jud, Ma'jud. Riwayat-riwayat ni kebanyakannya disebut di dalam sebahagian buku-buku tafsir. Dan ada juga riwayat-riwayat yang kita kata tak pernah didengari. Tapi ada. Mungkin asal-usulnya daripada mana kita tak tahulah. Kan, tapi dalam Islam kita terkenal dengan israiliyat ni kan riwayat-riwayat yang berasal daripada Yahudi ni. Jadi bagaimana kita berinteraksi? Menolak sepenuhnya, menerima sepenuhnya ataupun asal ada dalam kitab. Dia ha, dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Terima kasih kepada Ustaz uh, Mak Malaya selaku moderator pada pagi ini Dan uh, sahabat saya Dr. Sahul yang uh, datang daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris uh, Jauh lah, semalam kami bersama dalam um, musafir bersama Sebab kebetulan saya balik daripada Kuala Lumpur, saya ambil dia daripada Tanjung Malim Jadi tanya jauh tak boleh Oh dia kata jauh lah Jauh sungguh Perlih ni, berkali-kali berhenti tak sampai-sampai lagi lah Alhamdulillah akhirnya berjaya sampai dan um, saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada yang hadir secara fizikal dan juga uh, di atas talian kerana sudi bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Jadi nak tanya dulu lah apa khabar Bani-Bani Kandora semua? <laughs> semua sihat-sihat belaka kan? Alhamdulillah kita <tuh> nak bahas ni sebenarnya mungkin ada yang kata-kata penting sangat ke nak bahas isu ni kan? Isu ni penting sangat sampai kita nak bahas. Dia uh, dia kata saya ni uh, selalu lalai doktor. Jadi buatlah kuliah-kuliah yang berkaitan dengan uh, penyucian jiwa. Nak dengar tentang penyucian jiwa, kuliah-kuliah maghrib kita, kuliah-kuliah lepas isyak kita dok ada. Boleh tengok. Pagi ni kita nak bahas isu yang akademik sikit. Kerana orang Islam ni dia tak boleh malas. Orang Islam dia tak boleh malas untuk berfikir. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran menyebutkan banyak ayat-ayat yang suruh kita berfikir. Tengok alam, guna akal, tengok diri. Kan? Supaya manusia ni berfikir dan menggunakan akal fikiran yang ada kerana manusia berbeza dengan haiwan. Kalau manusia ni tak berfikir, maka apa beza kita dengan haiwan? Maka sebab itu, isu-isu akademik, isu-isu yang berkaitan dengan pembuktian saintifik, pembuktian sejarah ini ada dalam agama dan tak dilarang pun untuk kita exercise. Ya? Hmm? Kalau tak nanti kita akan jadi mandom lah. Kita akan jadi manusia yang tak bergerak, tak berfikir dan malas menggunakan akal kita. Bahkan sebab itu dalam Al-Quran dan Hadis ada ayat-ayat, ada hadis-hadis yang menggunakan lafaz-lafaz yang dipanggil sebagai zaniyud dilalah ataupun zaniyud dalalah kita dalam siapa yang belajar ilmu syariah, dia ada dalil ni, ada yang zani, ada yang kata'i. Kata'i itu ada dua. Satu kata'i yusubud, satu kata'i yudalalah. Dan ada zani yusubud, ada zani yudalalah. Dan dalam banyak-banyak dalil, kebanyakan dalil dalil syarak yang berkaitan dengan hukum hakam, diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla, dituturkan oleh Nabi, dalam kebanyakan hadis-hadis dan ayat Quran, ialah zani yudalalah. Apa itu zaniyudalalah, apa itu qata'yudalalah, qata'yudalalah ialah satu ayat, satu hadis yang tidak mempunyai makna yang lain melainkan hanya satu makna saja. Itu maksud qata'yudalalah, maksud qata'yudalalah satu ayat yang jelas yang tidak menerima tafsiran yang pelbagai. Sesiapa yang cuba mentafsirkan ayat tersebut dengan makna yang pelbagai maka dia tersilap, dia salah, confirm salah. Itu masuk kata'i. Kata'i udahlah lah. Maknanya satu je. Siapa yang berakal, yang waras, dia faham itulah maknanya. Itu kata'i. Wa aqimus salah. Dirikan salat. Kata'i. Semua orang kena laksanakan salat. Tiba-tiba ada orang kata, oh sebenarnya salat ni, dia makan. Kita mesti berdiri sambil makan. Itu salah. Itu sesat bahkan kufur lah. Kerana ayat tu ayat yang kata'i usubud, ayat yang kata'i dari sudut sabitnya tu kata'i. Tidak ada dakwa, dari, tidak ada khilaf yang mengatakan itu memang daripada Allah. Dan tafsiran itu pun kata'i. Tapi ad, dalam banyak keadaan, ayat-ayat yang berkaitan dengan hukum, yang uh, hadis-hadis yang berkaitan dengan hukum, dia zanni. Zanni ni maksud apa? Zanni ni boleh menerima tafsiran yang pelbagai. Contoh macam perkataan quru dalam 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 Al-Quran wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru orang-orang perempuan yang ditalakkan hendaklah tunggu tempoh tiga quru tiga quru itu tiga apa adakah perlu duduk tiga bulan di sungai kuruk boleh <laughs> ada sungai kuruk <laughs> ha sungai kuruk ni glamor juga dekat parit pun ada sungai kuruk juga bukan paritlah kita orang Perak kita tak panggil parit kita panggil Paris kan <laughs> <laughs> Salah satu kuru Perkataan kuru ni Tiga kali suci ke Tiga kali haid Untuk perempuan yang beriddah Terdapat tafsiran Hanafi kata tiga kali Tiga kali haid Manakala mazhab syafi'i kata Tiga kali Suci kerana perkataan tu sendiri Perkataan yang boleh menerima Pelbagai tafsiran Kenapa digunakan Perkataan yang sebegini Sedangkan Allah Maha Berkuasa untuk meletakkan ayat-ayat itu dengan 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 perkataan yang tidak mempunyai tafsiran yang pelbagai. Di antara hikmahnya ialah supaya umat Islam ini menggunakan akal fikirannya untuk mencari kehendak Allah dan Rasul dalam ayat-ayat yang seperti ini, dalam hadis-hadis yang seperti ini. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjanjikan pahala bagi mereka yang menggunakan akal fikiran untuk mencari kehendak Allah azza wajalla dan Rasul dalam ayat-ayat yang bersifat zani yang seperti ini. Sabda Nabi SAW menyebutkan, Iza al hakim fashtahada, fa asaba falahu ajran, wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Apabila seorang hakim ingin berhukum, lalu dia berisytihad, dia betul maka dia dapat dua pahala. Kalau dia salah, dia dapat satu pahala. Pentingnya penggunaan akal fikiran. Jadi sebab itu kita buat majlis hari inilah, nak suruh umat kita berfikir. Nak suruh bani-bani kantorah ni ber, Berfikir bukan hanya menerima. Kita kena fikir. Dan bila kita sebut tentang Israeliat, saya nak mulakan dengan beberapa mukadimah yang penting. Kerana nanti, round kedua nanti, insyaAllah Ustaz Ahmad, round kedua, kita akan cerita sikit. Kanturah dari sudut penilaian perspektif ilmu agama. Tadi Dr. Sahur dah cerita pasal sejarah kan? Kita nak tengok. Tapi saya nak mulakan dengan mukadimah dulu. Bagaimana kita nak berinteraksi dengan Israel? Yang pertama kita kena, mukadimah yang pertama, yang kita panggil sebagai Al-Musallamat. Perkara yang kita kena terima. Al-Quran dan Sunnah ni memang merupakan rujukan asasi kita. Tetapi Al-Quran dan Sunnah tidaklah merangkumi keseluruhan ilmu yang ada. Maksudnya Al-Quran dan Sunnah ni rujukan utama kita. Tapi ada benda-benda dunia yang tak disebut dalam Quran dan sunnah. Quran, saya ingat orang disalah faham dia kata macam, "Oh, orang, -orang kata Quran ni tak cukup." Quran cukup sebagai rujukan sebagai muslim, Al-Quran panduan kita untuk beragama. Tetapi di dalam Al-Quran ada beberapa perkara yang tak disebut secara spesifik. Al-Quran ada sebut benda-benda yang penting, banyak untuk kita gunakan sebagai panduan sebagai seorang mukmin. Menggunakan Al-Quran sebagai seorang berpada dengan Al-Quran dan Sunnah sebagai seorang Muslim cukup untuk menyelamatkan diri daripada neraka. Cukup. Tapi adakah cukup untuk dia mengetahui semua ilmu yang ada dalam dunia ni yang tak berkaitan dengan agama secara langsung pun? Kita kata ada ayat-ayat yang isyarat tetapi tidak memperincikan dan ada juga yang tidak dinyatakan secara spesifik. Contohnya, Al-Quran ada sebut tak pasal dinosaur? Tak ada kan? Al-Quran ada sebut ke pasal katurah ni? Tak ada, secara spesifiknya tak ada. Jadi sebab itu kita kena terima hakikat dulu. Al-Quran tidak menyebutkan secara spesifik. Hadis ada sebut tak pasal katurah? Ha? Hadis ada sebut pasal katurah? Nanti kita cerita masa round kedua nanti. Ha sebab tu kena tunggulah yang tunggu dekat yang yang ada dekat dalam dewan ni kena tunggulah yang yang online pun kena tunggu round kedua ting ting kan round kedua okey saya akan cerita sikit berkenaan dengan hadis-hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan sebagai bersabda Banu Qantura ada sebut ada sebut nanti saya akan huraikan riwayat-riwayat berkenaan dan status hadis tersebut okey kita pergi kepada uh, isu yang kedua pertama kita kena hura, kita kena terima dulu Al-Quran dan Sunnah rujukan seorang Muslim. Seorang Muslim tidak akan mampu menjadi Muslim yang baik melainkan kena guna rujukan Quran dan Sunnah sebagai panduan dia. Tetapi ilmu-ilmu keduniaan ada yang tidak disebut secara spesifik dalam Quran, ada yang tak disebut secara spesifik dalam dalam Sunnah. Ada, ada. Jadi apa yang tak disebut? Antara yang tak disebut dalam Quran dan Sunnah ni, sebahagian besar daripada cerita-cerita Israeliyat. Apa itu cerita Israeliyat? Israeliyat ialah cerita yang diriwayatkan, yang dinukilkan oleh orang-orang ahli kitab kepada orang-orang Muslim. Yang kita kena tahu, di zaman Nabi SAW ni, ada orang-orang yang asalnya beragama Yahudi. Asal mereka beragama Yahudi, membaca kitab-kitab Taurat, membaca kitab-kitab Talmud, membaca kitab-kitab rujukan mereka dan apabila mereka convert kepada Islam, mereka cuba bercerita kepada generasi berikutnya tentang apa yang mereka tahu, cerita-cerita ahli kitab yang terdahulu. Itu Israeliat. Dan bila Islam tu makin berkembang, membuka kawasan-kawasan Rom Utara Semenanjung Arab yang dikuasai oleh Rom, kawasan Syam, bila zaman Umar berjaya buka dan apabila orang-orang Kristian -orang masuk, orang-orang Yahudi lain masuk, dibuka Parsi, macam-macam negara dibuka, maka percambahan kita panggil apa? Uh, percambahan ilmu makin muncul makin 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 mer mer merancak dan sebahagian daripada yang asalnya beragama ahli kitab, yang beragama Yahudi, yang beragama Kristian bercerita, bercerita dan bercerita. Maka timbullah cerita-cerita ni dalam tradisi umat Islam. Nabi SAW ada memberikan panduan kepada kita. Apa Nabi sebut? Nabi kata, Nabi SAW mengatakan kepada kita semua, Baliru anni walau ayah. Sampaikan daripada aku walaupun satu, satu ayat. Fa innahu man kadhaba alayya muta'ammidan sesiapa yang berdus dusta atas nama aku secara sengaja. Maka tunggulah tempatnya di neraka. Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Dalam kitab di Ar-Risalah. Menghuraikan berkenaan dengan hadis ni. Dia kata apa? Dia kata bila Nabi kata, Baliru ani walau ayat. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Ini merupakan satu kebenaran. Daripada Nabi SAW kepada umat Islam untuk sampaikan apa saja yang diriwayatkan daripada Nabi boleh sampaikan apa saja daripada nabi boleh sampaikan bahkan dalam hadis yang lain nabi kata apa nadzarallahu imran sami'a maqalati wa wa'aha wa hafizaha wa addaha kama sami'a farubba muballagin aw amin sami aw kamaqal nabi kata Allah akan menceriakan wajah orang yang mendengar kalamku memahaminya menghafalnya dan menyampaikannya seperti mana yang dia dengar maka mudah-mudahan ataupun boleh jadi orang yang disampaikan itu lebih faham daripada orang yang menyampaikan. Hadis Nabi ini Nabi suruh sebarkan. Nabi janji Allah akan ceriakan wajahnya. Cuba tengok orang yang belajar hadis. Ceria tak muka dia? <laughs> walaupun walaupun dikecam tapi masih boleh tersenyum. <laughs> <tuh. <tuh. Itu janji Nabi lah. Tapi, lepas tu Nabi sebab apa? Nabi kata, وَحَدِّسُ عَنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَلَا Ceritalah daripada ahli kitab. Tak ada masalah. Boleh cerita. Tapi Nabi kata apa? Siapa yang berdusta atas nama aku secara sengaja, tunggu tempat kat neraka. Maka Imam Syafi'i, dia dia, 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 tengok hadis ni, dari sudut lenggok gaya Nabi, Imam Syafi'i kata, ini saya saya nukilkan dengan dengan makna lah, bukan dengan lafaz. Imam Syafi'i kata, Nabi SAW suruh cerita tentang hadis Nabi. Tapi di hujung tu, Nabi letak caveat. Nabi letak syarat. Dia bukan boleh sampai. Apa saja yang sampai daripada Nabi kepada kita, kita terus nak sampai. Bukan begitu kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata, Apabila nak sampaikan sesuatu daripada Nabi, kena pastikan benda tu bukan bohong. Sebab Nabi kata, siapa bohong atas nama aku, maka tunggu tempat dekat neraka. Siapa sengaja bohong? Siapa sengaja sebarkan benda bohong? Tempat dekat neraka tersedia untuk dia. Sebab itu dalam hadis yang saya baca nombor dua tadi, Nabi kata, Fa, wa wa ah, wa hafidha wa adaha Dia mesti sampaikan seperti mana yang didengar daripada Nabi. Bukan dia main reka hadis palsu terus sampaikan ni Nabi kata. Tak boleh. Imam Syafi'i kata, bila nak sampaikan hadis Nabi, kena pastikan statusnya dulu. Kena pastikan status dulu. Bukan sebar dulu. Bila orang tegur palsu, baru nak cari. Apa statusnya? Aku dah tersilap sebar lah nampak. No. Sebelum nak sebut, kena pasti dulu status dia. Sahih ke tak sahih? Kalaulah kita sebar hadis, kita tak tahu status. Bila orang tegur, cek-cek. Oh betul, rupanya hadis ni sahih. Hanglah tegur aku. Dia tetap tidak terlepas daripada kesalahan kata Imam Iraki kerana waktu dia sebar tu dia tak tahu status. Boleh faham? Boleh faham? Boleh faham eh? Itu pertama. Kemudian bila Nabi kata wa hadisu an ahli alkitab wala ceritalah daripada ahli kitab tak ada masalah Imam Syafi'i kata nak cerita tentang israiliyat ni nak cerita tentang berita ahli kitab ni selagi mana tidak diketahui ia bohong maka boleh cerita Dia ada beza bila hadis selagi mana tak tahu ia sahih jangan cerita bila israiliyat selagi mana tak tahu dia bohong boleh cerita Ada beza di antara hadis dengan Israiliyat. Maksudnya kalau sekadar hanya nak cerita tak ada masalah selagi mana tak diketahui ia bohong. Tetapi kita kena pergi kepada disiplin yang ketiga. Apa dia? Bila kita dengar tentang Israeliat, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan panduan yang ketiga. Apa dia? La tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Maksudnya bila kita dengar sesuatu cerita Israeliyat, Israeliyat ni ada tiga kategori. Cerita-cerita yang datang daripada ahli kitab ni ada tiga kategori. Kategori yang pertama, yu'lam kathibuh. Sesuatu yang diketahui memang bohong. Contohnya cerita Israeliyat, bagi tahu kat kita, Nabi-Nabi yang terdahulu ni pernah berzina. Ini confirm bohong karena nabi yang kita percaya para para anbiya merupakan golongan yang maksum yang terlepas daripada dosa-dosa ini tiba-tiba ada cerita dia orang ni berzina confirm bohong yang ni tak boleh cerita kalau cerita pun kena bagi tahu ini bohong yang kedua ma yu'lamu sidquhu cerita Israeliat yang diketahui ia adalah benar. Macam mana nak tahu benar? Bila dicerita balik oleh Allah dalam Quran, bila dicerita balik oleh Nabi SAW dalam hadis. Ataupun cerita tu selari dengan kandungan Quran dan sunnah. Yang ni boleh cerita dan boleh kata betul. Sebab, bukan sebab kita percaya kat Israeliat tu. Sebab Quran dan sunnah telah menyokongnya. Dan yang ketiga, yang ni ma yu'lamu sidquhu Ni nombor tiga. Berita yang datang daripada Israeliat tapi kita tak tahu dia bohong ke dia tak bohong. Tak tahu. Quran tak kata salah, Quran tak kata betul. Hadis tak kata salah, hadis tak kata betul. Maka yang inilah Nabi beri panduan, la tusaddiquhum wa tukadzibuhum. Jangan kamu kata bohong, jangan kamu kata betul dengar sahaja dengar je dengar cerita sebab tu saya bila dalam isu israelia ni saya melihat beberapa orang kadang-kadang dia berceramah cara dia cerita tu dia tak sama macam mana panduan yang nabi bagi ni dia cerita tu punya seronok sampai orang jadi percaya betul lah lepas tu bila orang bila orang bantah nak percaya nak percaya silakan tak nak percaya sudah. Sahib, saya, saya percaya. Dia tak boleh macam tu. Kena balik pada panduan balik. Kena balik pada asas balik. Ni cerita Israel. Sebab apa? Sebab apa Nabi kata La tusadiquhum wa la tukadzibuhum. Ni menunjukkan Islam ni adalah satu agama yang realistik. Kerana saya sebut tadi kan dalam Quran dan Sunnah tu panduan untuk orang mu'min cukup dah. Untuk mereka beragama. Cukup. Nak jadi bertakwa, nak jadi beriman cukup. Quran dan sunnah. Memadai dah. Tapi dia tak merangkumi keseluruhan agama, keseluruhan ilmu. Bukan keseluruhan agama, keseluruhan ilmu. Dia tak merangkumi keseluruhan ilmu. Ada benda-benda yang tak disebut. Cerita Israel, ilial, banyak tak disebut dalam Quran dan sunnah. Jadi kita sebagai orang mukmin kita nak buat apa? Nak kata bohong, takut-takut cerita tu betul. Nak kata betul, kita pun tak ada maklumat. Jadi hanya sekadar boleh dengar. Nak kata betul pun tidak. Nak kata tak betul pun tidak. Nak kata betul perlu ada pembuktian. Jadi sekadar kita tak ada pembuktian, dengar je lah. Kerana kalau kita kata tak betul, kita telah mendustakan benda yang betul. Kalau kita kata betul, takut-takut benda tu tak betul. Sekadar dengar saja. Jadi cara nak cerita Israelia ni pun mesti ada kaedah supaya orang tahu. Hanya sekadar cerita untuk yang nombor tiga ni. Dia tak boleh cerita tu dengan syok sampai orang percaya. Sampai bila kita bantah sikit, macam tak logik je. Haa, itulah hang. Ni wahabi dah semua ni. Tiba-tiba aku jadi wahabi sebab tak percayakan hang. Ni pun satu masalah juga. Nak lari daripada perbahasan akademik, tuduh orang yang tak setuju dengan kita sebagai wahabi. Tujuh orang yang tak setuju dengan kita sebagai liberal. Perbahasan akademik apa ini? Lebih baik main kondi-kondi. Macam kita sebutlah, bila kita dah bercakap tentang isu akademik, kita kena beranilah pertahankan kalau kita kata kita percaya. Berani pertahankan. Kerana kita bukannya nak nak buat apa pun, nak tanya je. Kita nak minta bentang hujah je. Kan? Okey. Dan nombor empat, ni benda yang kita kena tahu juga. Saya sebut tadi kan, Israeliyat ni, selagi mana kita tak tahu, ia betul ke tidak, kita dengar je lah, jangan percaya. Jangan kata bohong, jangan kata betul. Tapi, kadang-kadang, ada cerita Israeliyat, yang ada karain, ada karinah, ada petunjuk, ada indikator yang mengatakan ia tidak benar. Maka kita kena gunakan akal kita untuk menilai cerita ni. Yang mana indikator tu kadang-kadang bukan daripada Quran Sunnah pun. Kadang-kadang indikator tu datang daripada fakta sejarah yang diketahui oleh orang-orang sejarah. Bahkan kalau siapa yang belajar dalam dalam bidang hadis, hadis ni pun dia dia berita kan? Kita kan tak pernah jumpa Nabi. Ke tuan-tuan pernah jumpa Nabi? Mana tahu zaman-zaman zaman ni ramai orang mendakwa jumpa Nabi kan? Kita tak pernah jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada yang bermimpi jelah. Mimpi jumpa Nabi satu rezeki. Besar nikmat Allah Ta'ala bagi siapa siapa yang mimpi jumpa Nabi ni. Tapi kita hidup di zaman Nabi dah wafat. Yang kita tak akan, tak tak mudah, bukan, kita tak mudah, tak boleh nak berinteraksi dengan Nabi SAW. Bila sampai kat kita satu hadis, kita tak boleh kata, um, Sekejap eh. nak call Nabi sekejap. <laughs> tak boleh lah. Eh, Rasulullah, ni ada satu hadis ni, betul tak orang cakap? tak boleh. Zaman ni nabi dah tak ada, nabi dah wafat. Yang tu kita kena terima. Jadi sebab tu orang belajar hadis, apabila sampai riwayat kepada mereka, mereka ada yang dipanggil sebagai makais. Apa itu makais? Yardstick yang kita panggil sebagai neraca menilai kesahihan riwayat. Neraca ni yang biasa yang glema melihat kepada salah silah perawi. Macam kita, kawan kita datang bawa berita kat kita. Eh, pasal apa hang tak pergi kelas tadi? Dr. Haizul marah hang tau. Dia kata lepas ni nak potong markah hang. Kita yang tak pergi kelas tadi ni, kita percaya terus ke ataupun kita nak semak dulu? Ha? Kita kena semak dulu sebab yang kawan bawa berita ni suka, suka bohong lah tau. Kan? Itu normal. Mana-mana berita yang sampai kat kita, kita akan tanya, Hang dapat berita bermana mana ni? Eh, Hang tak tahu baru keluar Malaysia kini? Lepas tu orang kata, Malaysia kini? Haa, kan? Itu pun dah ada credibility sikit, terganggu sikit bila bila ambil sumber daripada Malaysia kini kan? Maksudnya, saya bukan nak petikai, tapi netizen dah ada ke arah tu sikit. Dia kata, Malaysia kini ni, ah, ha. kan? Kadang-kadang dia punya headline tu kena baca kandungan dalam tu kadang-kadang. Ha. Sebab dia... Harakah Daily contohnya kan? Ha. sebab dia ada unsur-unsur politik kan. maksudnya media-media yang ada unsur politik ni kadang-kadang orang rasa betul ke cerita ni? Orang yang tak setuju dengan Harakah Daily dia kan kata lah, Harakah Daily. Kalau orang yang tak setuju dengan Malaysia Kini yang baca. Ha, tapi nak nak okey sikit, sinar harian. Ha. Kan? Ha dia adalah credible sikit. Saya bukan nak merendahkan tapi yang saya nampak daripada behavior netizen behavior tu macam tu ke arah tu. Sebab dia rasa kena saman pula kan. Tapi nak sebutlah. Maksudnya, kita akan menilai kepada sumber. Tak cukup dengan itu, ulama-ulama hadis letak neraca menilai teks. Kadang-kadang sanat bagus. Sanat betul. Tapi teks yang dinukilkan kepada kita tu tak betul. Sebab tu mereka letak kriteria. Saya ada tulis satu artikel. Nanti tuan-tuan boleh download dekat Google Scholar. Uh, penggunaan Quran sebagai neraca menilai teks-teks riwayat yang berkaitan dengan sirah. Saya tulis dengan mufti boleh dikeluarkan oleh USM dalam jurnal kemanusiaan dalam bahasa Melayu. itu di antara tiga bahasa Melayu. Jarang saya tulis dalam bahasa Melayu ni. Jenuh juga nak betulkan bahasa tu kan. sebab kemanusiaan USM ni dia Q1 tak silap kan. dia punya apa? Dia punya rating, scopus memang sakitlah nak nak tapi boleh baca tengok macam mana ulama-ulama sirah ni menggunakan Quran sebagai neraca untuk menilai keabsahan riwayat yang datang dalam kitab-kitab sirah tak cukup dengan Quran mereka guna sunnah yang sahih kerana dalam hadis ni ada riwayat yang masyhur ada riwayat yang kurang masyhur riwayat yang masyhur yang sahih yang telah di disepakati sahih dia akan jadikan sebagai neraca mana-mana yang datang bercanggah dengan riwayat-riwayat hadis yang disepakati ni mereka akan nilai semula. Dan yang ketiga mereka akan gunakan neraca fakta sejarah. Kerana sejarah ni ada yang dipanggil sebagai maklumat sejarah, ada yang dipanggil sebagai legenda, ada yang dipanggil sebagai mitos, ada yang dipanggil sebagai fakta. Ini Dr. Zahul boleh huraikan nanti lah. Dalam ilmu hadis pun kita ada guna. Kita panggil al-haqqa'iq at-tarikhiyah. Al InsyaAllah nanti kalau ada kesempatan saya akan terbitkan juga uh, jurnal. Ada dalam TC saya tapi tak sempat lagi nak terbit. Menggunakan fakta sejarah untuk menilai berita dan riwayat. Fakta sejarah ni fakta yang diterima oleh keseluruhan ahli-ahli sejarah. Contohlah contoh. Perdana Menteri Malaysia yang pertama ialah Datuk eh, ialah Tunku Abdul Rahman. Fakta ke mitos? Fakta. Tiba-tiba ada orang kata sebenarnya Perdana Menteri Malaysia yang pertama bukanlah Tunku Abdul Rahman tapi tok saya. Kita kata bohonglah kerana menyanggahi fakta. Kan? Dalam hadis pun mereka guna benda ni. Contohnya ada dalam riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan Isra dan Mi'raj bila Nabi di Isra dan Mi'raj daripada Mekah tu Nabi Isra pergi ke mana? Nabi pergi ke mana? Pergi ke Baitul Maqdis. Dia kata sebelum Nabi sampai ke Baitul Maqdis Nabi singgah dulu dekat Kufah. Nabi solat dekat Masjid Kufah. Ada riwayat sebut Nabi singgah dekat Masjid Kufah. Kufah kat mana? Iraq. Mekah dekat semenanjung Arab tu kan. Baitul Maghdi kat sini. Kufah tu dia, dia, macam sengit sikit. jadi dia kata Nabi sebelum pergi ke Baitul Maghdi tu Nabi melencong sekejap ke Kufah. Masjid Kufah salat kat situ. Baru Nabi pergi ke Baitul Maghdi. Ditolak oleh ulama hadis dan dihukum sebagai palsu sebab apa? Sebab zaman Nabi SAW Kufah masih belum ada masjid. Ini fakta. Kerana bila Kufah ada masjid bila zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi orang yang reka hadis ni dia tak belajar sejarah. Macam kita belajar ilmu sejarah kan? Baca kisah berkenaan dengan bukanlah sejarah, baca legenda lah contohnya kan, baca pertarungan Hang Tuah dan Hang Jebat. Maka bertarunglah Hang Tuah dan Hang Jebat itu tiga hari dan tiga malam tiada hentinya. Kemudian Hang Tuah pun berkata kepada Jebat, Wahai jebat, kita telah penat tiga hari, tiga malam bertarung. Marilah kita rehat makan. Hang tuah pun makan uh, subway. Hang jebat minum setabak. <laughs> Memang bohong lah. Kan? Kita tahulah cerita tu bohong. Yang tu tambah. Kan? Jadi, sama jugalah macam hari ini kita uh, dengar tiba-tiba ada seorang bagi tahu dia kata uh, ada mesyuarat di antara Datuk Bahaman apa? Dekat Gunung Jerai tu. Ah ha, Datuk Bahaman eh? Datuk Bahaman dia sebut. Saya tak ingat. Datuk Bahaman bermesyuarat dengan wakil kerajaan Turki Sumania. Betul eh? Datuk Bahaman? Datuk Bahaman eh? Datuk Bahaman bermesyuarat dengan wakil Turki Sumania di Gunung Jerai untuk menghadapi Jepun. Ini pun kena tengoklah timeline. Kerajaan Turki Uthmani jatuh bila? 1920-an. Jepun datang bila? 1940-an. 41. 20 tahun lepas tu baru nak mesyuarat. Tapi ada lah orang, defend dia kata, kerajaan Turki Uthmani ni bila dijatuh pun wakil-wakil dia. Itu bukan wakil kerajaan. Kerajaan tu tak ada dah. Bila you sebut wakil kerajaan Turki Usmaniyah ataupun dia bukan kerajaan lagi dah. Kalau ada Saki Baki pun. Itu satu. Yang keduanya, Datuk Bahaman ni pada tahun uh, 1940-an tu umur dia dah berapa nak naik gunung jerai. Mesyuarat kat rumah sudah lah. <laughs> nak pergi naik gunung jerai tu apa siapa? Kita nak tanyalah soalan tu. <laughs> <laughs> kan? Jadi, akal yang logik juga akan mempertikai. Fakta sejarah satu. Akal yang sejahtera akan tanya, eh, betul ke kan? Betul ke kan macam ni? Okay. Kenapa bahayanya apabila kita sebar benda-benda yang tak logik macam ni? Pertama, kita akan mentakdiskan benda yang tak perlu ditakdiskan. Takdis ni mensucikan benda yang tak perlu disucikan. Tadilah kita tengok kan? Uh, gunung jerai. Memanglah asalnya ustaz tu mungkin cerita syok-syok aja. Tapi lama-lama dia dah jadi satu kepercayaan gunung jerai ni ada keistimewaan dia. Si ada ritual lagi nak pergi gunung jerai kena ambil uduk begini-begini, kena buat ritual begini-begini. Bukan salah ambil uduk tu. Tapi bila kita menetapkan sesuatu tata cara untuk pergi satu tempat yang tak disebut secara spesifik inilah problem dia. Inilah problem dia. Sedangkan gunung jerai itu sama je macam gunung medan ke sini kita ada gunung medan cuma mungkin dia lebih tinggi aja gunung medan ni tak tinggi sangat ya, kan tapi tak ada kelebihan apa solat kat gunung jerai dengan solat kat masjid mana lagi afdal solat kat lah lagi afdal kerana ada dalil spesifik takut-takut nanti gunung jerai telah menjadi medan uh, telah menjadi serambi serambi Mekah macam tersebut tersebut kita tak ada masalah kerana perlis telah menjadi serambi Thailand dari dulu lagi. Serambi Danau. Kan? Serambi Danau ni tak ada masalah. Dia tidak ada, tidak ada pertimbangan agama kan? Orang yang makan daging makan ke sana? Itu yang pertama. Kita akan mentakdiskan benda yang tak perlu ditakdiskan. Yang tak ada dalil spesifik. Itu pertama. Kan? Bila kadang-kadang kita sebut tu niat kita nak naikkan semangat bangsa Melayu. Tapi bangsa Melayu tidak perlukan benda bohong untuk menaikkan semangat dia. Sebab ada orang kata pula, ni pasal apa? Ni cerita Melayu tapi mama yang cakap. Dua-dua panel. Tak saya, saya ada darah Melayu. Ha, jangan mempertikaikan kemelayuan saya. <laughs> Campur lah kita ni kan. Campur-campur sikit lah. Tapi Melayu masih ada. Kuat lagi pada Dr. Sahul. Ha. Melayu tak perlu benda-benda yang bohong ni. Ben Melayu tak ben tak perlu benda-benda yang dongeng ni untuk menaikkan semangat dia. Sebab tu so, saya tengok uh, orang Arab dia disebut dia kata apa? Laisa al-fata man yaqulu kana abi walakin al-fata man ha anadha. Bukanlah pemuda yang sebenarnya apabila disebut bapak aku dulu, bapak aku dulu, bapak aku dulu. Tapi pemuda yang sebenarnya sebenar ialah siapa yang menyebut, ah ni aku. So dia buktikan dengan kehebatan dia sendiri. Kita tak perlu nostalgia-nostalgia palsu ni untuk mengatakan bangsa kita bangsa yang hebat. Kita kena tunjukkan kehebatan kita. Ini baru cerita pasal akademik sikit dah pening kepala. Nak nak jadi hebat macam mana Melayu ni? Kan? Okay. Dan yang kedua, kita akan menjarahkan orang yang tak sepatutnya. Kita akan kritik orang yang tak sepatutnya. Kita akan hina orang yang tak sepatutnya dengan berita-berita yang palsu ni. Itu juga bahaya. Benda-benda yang tak betul, yang ada kaitan dengan keaiban, kita dok sebar-sebar. Benda tak betul. Ini bahaya. Dan kita akan hilang fokus yang sebenar. Fokus sebenar kita kena bangunkan diri kita yang ada. Bukan hanya terpesona dengan nostalgia. Saya, saya buat penelitian sikit tak tahulah mungkin betul mungkin tidak penelitian saya ni anggap sebagai Israelia jugalah dengar aja. tempat-tempat di mana pernah adanya tamadun yang besar di zaman lampau kebanyakan tempat-tempat tu taklah maju mana di zaman ni kebanyakan bukan semua lah kebanyakan tempat-tempat yang dulunya menjadi tamadun besar sekarang ni tak jadi maju mana pun tempat tu cuba tengok Mesir pernah ada tamadun yang besar. Sehingga kan piramid tu menjadi binaan yang di antara apa tempat keajaiban dunia lah. Hari ni apa jadi pada saya? Kan? Jordan. Ada Petra. Siapa pergi Jordan, boleh tengok Petra. Tempat tamadun yang dahsyat pembinaan dia. Tapi tengok Jordan hari ni. Apa yang ada? Naik bas pun dia bawa kambing sekali. Tapi kambing tak bayar tak bayar tambang. <laughs> India ada tamadun juga. Tapi India kotor kan. Mana lagi ada tempat? Tempat-tempat tamadun. Iraq umpamanya. Pun tak apa nak maju sangat. Cuba kita semak kenapa? Saya bimbang mereka tak maju ni sebab nostalgia lah. Kita dulu hebat, kita dulu hebat. Tapi tak buat apa pun untuk mempertahankan kehebatan tu, untuk menghidupkan kehebatan tu balik. Kita bimbang yang tu lah. Hmm. Kita bimbang masyarakat kita dibuai dengan nostalgia lama. Kalau betul itu pun kita bimbang. Tak betul, lagi lah kita bimbang. Ha, jadi benda-benda yang seperti ini, kita kena hati-hati. Ha, terutama berita-berita yang tak logik. Yang bercanggah dengan fakta sejarah. Sampai perkida pun ada sanat. Saya bukan ada masalah dengan perkida ni. kan? Tapi saya tak tahulah perkida ni belajar kedai ilmu hadis. Tiba-tiba dia kata perkida pun ada sanat. Orang perkida pun kata, eh kita ada sanat eh. <laughs> dia orang pun tak sedar dia orang ada sanat. <laughs> ini benda yang bahaya lah. Jadi sebab itu program pagi ni kita adakan untuk kembalikan semula metodologi ilmu. Ilmu ni ada metodologi dia. Kita tak boleh main langgar je atas nama kajian ilmiah. Kalau kajian ilmiah, kita kena ikut tata cara. Tak boleh. Dalam mana-mana kajian ilmiah, kita pergi rujuk Wikipedia. Tak boleh. Sebab apa tak boleh rujuk Wikipedia? Sebab Wikipedia ni dia tidak ada otoriti. Sebab mana-mana orang boleh edit. Hari ni kita baca macam tu, esok eh, orang edit. So kita letak nota kaki, saya tengok Wikipedia. Orang nak check balik, nak verify, eh tengok dah berubah dah fakta dalam tu. Dah berubah dah maklumat dalam tu. So dia tidak ada, dia tidak ada authority. Ini benda yang kita kena, kita kena tahu. Dulu saya pernah tegur kan, apabila Jakim kalau tak silap, mengubah isi kandungan tafsir pimpinan Rahman dan mengekalkan nama penulis. Ini tak betul. Saya tegur. Ada orang kata ah, ini, ini dengki ni sebab tak panggil dia sebagai panel Saya bukan bidang Quran Tak panggil saya pun saya tak kecil hati Tapi ini disiplin ilmu disiplin, Metodologi ilmu tak boleh ubah Sebab yang kaji tafsir pimpinan Rahman ni Sebelum ni dah ada orang kaji dalam tesis Bila kita ubah Kita kekalkan nama Dia quote zaman tu sebelum berubah Sekarang dah berubah Orang nak kaji kemudian Orang kata penulis sebelum ni tak amanah menukil Ni bahaya. Sedangkan dia masa dia nukil, memang itulah tafsir Bibi Abdul Rahman. Bila you nak ubah, you buat tafsir you sendiri. Ataupun buat ulasan. Ataupun buat nota kaki. You tak boleh ubah tulisan orang tanpa persetujuan dia. Sebab dia dah mati. Ah, sebenarnya kami dah dapat persetujuan. Kau mana? Mimpi. Tak boleh lah. Ha? Mimpi tak boleh jadi hujah. Jadi sebab itu, ilmu ni, perbahasan ilmiah, perbahasan akademik, Pembahasan kesarjanaan ada metodologi yang perlu dipatuhi. Jadi saya sebut dulu asas ni supaya kita semua pegang. Kemudian, insya Allah kita akan bahas berkenaan dengan uh, isu katurah pada pandangan Islam pada sesi yang berikutnya, insya Allah. Terima kasih banyak. Okay, uh, alhamdulillah. Uh, pusingan yang pertama untuk Uh, Profesor Dr. Rozaimi, cuma saya duk tengok uh, daripada pandangan dan komentar daripada awal tadi, masih lagi rata-rata masyarakat kita tidak dapat membezakan antara kritikan, teguran dan penghinaan. Uh, biasa untuk kita nak melontarkan satu idea kemudian dibantah dan dijawab oleh uh, ilmuan lain ini satu benda yang sangat normal dalam dunia ilmu tapi ini lebih kepada main sentimen duk tanya depan tu ada orang ke tak ada orang kan uh, kalau tak ada orang pun kalau ada ramai orang pun cakap bohong pun tak guna juga kan ini ah, uh, kan ah, uh, Kemudian macam-macam lah Yang dia komen ni Tetap teguh mempertahankan Tak ada masalah lah Dia nak pertahankan Cuma ini dari sudut fakta Jadi kalau kita tak boleh Nak koreksi orang Ataupun kita tak boleh Nak memperbetulkan kesilapan orang Ini satu benda yang bahaya lah Kalau dianggap memperbetulkan orang itu Satu peng penghinaan kan Baik Jadi saya nak teruskan Kita punya perbahasan Ataupun wacana kita pada pagi ini kan cuma tadi doktor Rozaimi ada sebut bahawa berlaku mesyuarat di Gunung Jerai kan persoalan yang kena satu bebanan yang kena jawab ialah siapa yang ambil minit mesyuarat tersebut kan ini ini juga antara perkara yang perlu dibuktikan kan okey sebab setiap mesyuarat mesti ada pencatat minit dan catatan itu penting okey so soalan saya kepada doktor Sahul doktor Sahul boleh duduk boleh berdiri tak ada masalah okey yang pertama Ada beberapa poin yang saya rasa boleh Di dalam dunia uh, ilmu Islam Berlaku khilaf Ataupun perbezaan pandangan Tentang satu-satu isu di kalangan ilmuan Khilaf di kalangan para ulama Itu biasa Dan ada kaedah-kaedah bagaimana kita nak menanggapi Atau nak menyelesaikan khilaf di kalangan ilmuan Bagaimana pula Kalau berlaku perbezaan di antara sejarawan Uh, ada sejarawan yang mungkin ada satu isu Tapi mereka berbeza Bagaimana kita nak mengharmonikan Atau kita nak berpegang Kepada pandangan siapa Nanti kita mungkin Ada dia kata Ada sejarawan lain yang cakap konturah macam ni ah, Ini khilaf lah Tak ada masalah Kan selagi mana ada pendapat Ikut je lah Itu ah, satu Yang kedua mungkin juga doktor boleh respon Dalam pusingan yang kedua ni Kalau benda-benda yang pelik Dalam sirah Benda-benda yang mencari adat luar daripada akal, air keluar daripada jari nabi dan sebagainya, makanan jadi banyak kita boleh kategorikan sebagai mukjizat ataupun sebagai karamah para wali. Tapi kalau benda-benda yang pelik dalam sejarah kan? Macam mari ambil besi apa Nabi Nuh mari kapal dia daripada kayu ni macam benda-benda pelik macam ni kalau sejarah macam mana kita nak ukur dia? Mungkin doktor boleh respon sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan yang pertama tadi kaitan dengan khilaf dalam kalangan sejarawan ya. Yang pertama saya jawab dulu khilaf tentang isu katurah dalam sejarawan. Tidak ada khilaf dalam kalangan sejarawan dalam Malaysia. Tidak ada khilaf. Ya. Mak Ijma mengatakan tidak ada. Ha. Maksudnya memang Kata ni ini tidak ada langsung dibincangkan dalam kalangan ahli sejarah. Maksud saya bila saya kata ahli sejarah ini maksudnya ahli akademik sejarah lah. Di semua IPT. Di Malaysia ini ada jabatan sejarah di mana? Di UM. Universiti Malaya, Universiti Sains Malaysia, Universiti Pendidikan Sultan Idris, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Malaysia Sabah. Ya? Ini yang paling besar lah. Yang terlibat dalam Contohnya pemikiran buku teks sejarah di sekolah itu. Jadi ada juga yang kata kan buku teks sejarah menipu. Orang yang sama mengatakan juga ya. Baru ni dia kata buku teks sejarah kita perlu dirombak. Buku teks sejarah kita perlu dirombak. Terasa hati saya sebab saya terlibat. Eh? Saya dah banyak tahun dah terlibat dalam buku teks sejarah, sejarah Malaysia ni daripada terjah 4 sampai ke tingkatan 5. Secara langsung dan tidak langsung. Saya katakan dan saya cabar secara terbuka hari itu saya dah berwacana. Saya cabar secara terbuka saya kata tunjukkan di halaman mana di buku teks mana. Penyelewengan berlaku dalam buku teks sejarah. Sejarah kita dalam buku teks sejarah Malaysia tidak ada yang disembunyikan. Tidak ada yang ditipu. Tidak ada. Tinggal lagi tidak dimasukkan semua. Ada beza. Tuan-tuan kita sedang bercakap tentang buku teks sejarah. Buku teks sejarah kita nak bagi anak-anak kita tingkatan satu banyak ini belajar. Eh? Kan? 200 halaman, 3 dan 2 banyak ni 200 halaman. Kita tak boleh nak nak buat macam kita katakan dalam Ihya Ulumuddin Imam Ghazali ada berapa jilid? Kan? Semua sekali bawa dalam ha, uh, budak Jahannam bawa 16 jilid. Kalau kita tulis semua sejarah yang berlaku di Malaysia ni itu yang berlaku. Jadi dalam sejarah yang rasmi ini dia akan pilih mana yang paling penting bertujuan apa yang pertama membina negara Malaysia. Tujuan kita yang paling penting ialah penyatu paduan. Ha, itu dia. Ya. Eh? Jadi menolaklah pandangan yang mengatakan, yang tuduhan yang mengatakan bahawa sejarah kita tipu, sejarah kita tidak memasukkan kisah-kisah alam Melayu sebelum Melaka. Tak ada tuan-tuan. Dalam, dalam buku teks tingkatan dua ada. Tuan-tuan boleh tengok. Buku teks kalau ada, ada anak tingkatan dua, boleh buka buku teks tingkatan dua ada dalam itu. Alam Melayu. Semua cerita tentang kesultanan sebelum Kesultanan Melayu Melaka ada dimasukkan di sana. Ada juga ada dimasukkan ada yang mengatakan bahawa dalam buku teks kita diajar tentang teori Darwin, manusia ini berevolusi dari beru. Bila masa? Tak ada pun. Mungkin profesor ini ter, terperangkap dalam kapsul masa. Sejak bertahun-tahun yang dulu dia bawa keluar ke ke aha, keluar ter, daripada perangkap kapsul masa tu, dia tersedar dia kata ai. Tak tukar-tukar lagi. dah. itu cerita lama dulu. Yang cerita lama tu mungkin ada cerita tentang teori Darwin. Manusia itu berevolusi. Sekarang ni tidak ada lagi dah. Kisah manusia ini berasal daripada beruk. Jadi, berhati-hatilah. Eh. Jadi, tuduhan tadi itu yang kanturah tadi itu secara ijma' secara keseluruhannya tidak ada ahli sejarah yang membincangkan tentang itu. Jadi, kalau khilaf berkaitan dengan bagaimanakah para akademik sejarah menanggapi perbincangan ataupun perbezaan pandangan kita melihat contohnya yang paling popular dalam sejarah Malaysia ni adalah kisah Hang Tuah lah. Hikayat Hang Tuah. Jadi ada dua mazhab yang paling besar di Malaysia ini. Dua pandangan yang mengatakan, satu mengatakan Hang Tuah wujud. Seperti mana ada dalam kisah Hikayat Hang Tuah dan juga dalam Sulalah Salatin misalnya. Yang kedua, Hang Tuah memang tidak ada wujud. Tidak wujud. Ya. Kisah Hang Tua itu adalah kisah legenda semata-mata, mitos semata-mata. Sebab semua bangsa, kebanyakan bangsa-bangsa besar dalam dunia ini, dia ada kisah Hikayat hikayat dia. Orang putih ada King Arthur. Eh? Robin Hood, kisah legenda. Tapi dia tinggal sebagai kisah legenda. Dia tidak diangkat sebagai kisah sejarah. Ya, masyarakat India ada Mahabharata, Ramayana. Ada Pandawa lima bersaudara dalam itu yang saya kata tadi itu. Ya, ada watak-watak hero dalam itu. Dia tinggal sebagai hikayat dan legenda. Dalam alam Melayu, hikayat yang tua. Tapi sampai satu zaman, dia tiba-tiba menjadi sejarah tuan sebab dia masih lagi khilaf muktabar. Ha, dalam kalangan ahli ahli sejarah lah. Jadi saya ni macam mana? Saya pada pandangan saya setakat ini saya belum betul-betul convince bahawa hang ah, tuah itu adalah ah satu watak yang benar. Saya merasakan bahawa ini adalah satu watak yang dicipta untuk menunjukkan satu kita perlu iktiraf bahawa ketinggian literature itu. Eh, kalau kita baca surah Latu Salatin. Kalau tuan-tuan, kalau orang Melayu ni dia mesti kena baca surah Latu Salatin lah. Eh? Sebab itu Allah kata, di Melayu kan dia kata sejarah Melayu. Eh? Di sejarah Melayu. Jadi, eloklah baca untuk mengetahui itu. Pada saya, laksamana ada. Dibuktikan orang yang sama, kelompok yang sama juga yang memperjuangkan ini sampai dikatakan Hang Tuah menundaikan haji. Hang Tuah menundaikan haji. Hang Tuah pernah dilantik sebagai mufti. Allahu Akbar. Jenuh kita nak melawan benda macam ini. Kalau cakap, eh cakap memang senang tuan-tuan. Nak buktikan itu yang jenuh. Dan bila kita tanya pula dia kata tak percaya sudah. Saya percaya. Dan macam Ustaz Razami kata tadi lah. Jenuh lah kita nak melawan macam itu kan. Kita dah bentang segala data, segala fakta dan akhirnya dia kata saya percaya. Awak tak nak percaya sudah. Dan penyokong-penyokong dia yang lebih sadis tu ialah penyokong-penyokong macam Ustaz kata tadi ada yang komen kan saya kadang-kadang baca dok komen ni dulu-dulu tuan-tuan bila saya menulis saya akan baca komen bila Ustaz Rozaimi kata hanya baca komen lah ha. nanti tak boleh tidur malam ni nah, ha, jadi saya kurangkan baca komen tapi kadang-kadang tu ada juga alah, baca sikit-sikit yang paling best komen ni apa dia kata apa eh biarlah itu kan kajian dia itu kan kajian dia biarlah dia dengan kajian dia pegangan dia awak dengan kajian awak Rosak ilmu macam ini. Saya bagi contoh lah katakan saya bukan dalam bidang perubatan. Saya pun ambil buku entah mana-mana. Saya baca dalam Wikipedia, dalam eh, dalam internet, dalam blog. Saya kata manusia sebenarnya bukan jantung bukan jantung yang mengepam darah ke badan manusia. Lubang hidung yang mengepam. Saya kata. Eh, melalui bacaan saya. Terus saya pun tulislah dalam Facebook. Kemudian saya pun buat satu live TikTok ke apa kan saya kata sebenarnya tuan-tuan lubang hidung lah yang mengepam darah ke dalam seluruh tubuh manusia berdasarkan dapatan saya sebab udara masuk melalui lubang hidung kan lepas tu orang komen bawah tu kan bila katakan profesor-profesor perubatan di Universiti Melaya USM komen ini pendapat yang ditolak lah maksudnya berlawanan dengan dengan fakta sains katakanlah pengikut saya komen biarlah ini kan kajian dia bila kajian dia dia dah berhati bahawa memang Lubang hidung mengepam darah ke dalam tubuh Kan rosak ilmu begitu tuan-tuan Tak boleh orang yang mendatangkan Dakwaan-dakwaan eh, itu Beban pembuktian jatuh pada dia Bukan pada kita eh, Beban pembuktian jatuh pada dia Jadi contohnya Kisah Hang Tuah tadi itu memang Begitu eh, Memang begitu Sebab memang ada surat-surat Okinawa itu Yang mengatakan bahawa ada disebut tentang laksamana sebenarnya Surat Okinawa menyebut Adanya seorang laksamana yang sangat berpengaruh dia tidak sebut laksamana hang tua. Eh, laksamana hang tua tak sebut nama. Jadi mazhab Profesor Ahmad Adam lah saya sebut je lah. Eh, Profesor Ahmad Adam berbekas profesor di Universiti Malaya mengatakan bahawa ah, tak beliau berpendapat bahawa tidak wujud laksamana hang tua. Dan uh, ada profesor yang lain mengatakan wujud. Yang saya, saya setakat ini kecenderungan saya untuk tidak berapa suju lah watak itu adalah watak yang real. Tapi kalau dibuktikan real, saya bersedia untuk menerima. Itu. Kemudian, fakta-fakta, kalau ikutkanlah di Malaysia ini tidaklah ada percanggahan yang besar. Dalam kalangan sejarawan ini berkaitan dengan isu ini. Biasanya isu-isu ini yang bercanggah, hang tua lah. Hang tua. Satu lagi, yang paling popular, recent history adalah UMNO itu, collaborator atau pejuang kemerdekaan. Okay? Pada zaman saya belajar dulu, saya rasa macam, eh, UMNO ni, dia ni tali baru British. ya, UMNO tali baru British. Sebab UMNO kan bekerjasama dengan British untuk mendapatkan kemerdekaan. Jadi saya merasakan bahawa, oh, no, tidak. Sebenarnya, yang benar-benar berjuang adalah yang dituduh sebagai golongan kiri itu. Eh, golongan kiri, tuan-tuan biasa dengar golongan kiri, golongan radikal. Ahmad Mustama, Murahanuddin Helmi, Ibrahim Yaakob, Isa Haji Muhammad golongan-golongan ini yang sebut kiri. Kan? Yang masuk dalam buku teks semua ialah amnuh. Ha ada satu zaman kita tengok buku teks sejarah kita, kisah amnuh je memperjuangkan kemerdekaan, kisah kiri tak ada. Dan kita juga pernah diajar bahawa amnuh banyak be bekerjasama dengan British. Tapi itulah dia kita tidak boleh menilai sejarah begitu. Kita duduk dalam bilik aircon tiba-tiba kita menuduh orang yang pernah berjuang masa zaman itu tanpa ya, menyelami keadaan zaman itu. Dalam sejarah dikatakan sebagai autonomy of the past. Masa lepas mempunyai autonomi dia. Keadaan yang berlaku waktu itu. Kalaulah UMNO tidak berjuang dan tidak slow talk dengan British, apakah natijahnya kepada orang Melayu misalnya? Mungkin berlaku pembunuhan, mungkin berlaku peperangan, mungkin berlaku kematian. Jadi keadaan waktu itu ya, menyebabkan manusia terpaksa berkelakuan begitu. Hari ini kita kalau menulis sejarah, kita tidak boleh menulis sejarah dalam kaca mata hari ini. Tidak boleh menilai sejarah daripada kaca mata hari ini. Kalau kita kata kita menulis sejarah daripada kaca mata hari ini, orang Melayu kebanyakannya pengganas. Sebab orang Melayu berjalan di pinggangnya di sisip keris. Hari ini dalam eh, apa moral value hari ini, nilai moral kita masyarakat hari ini, cuba bawa senjata berjalan. Eh, Bawa keris, dok berjalan pergi sini tak tahu lah mall apa. Ada mall sat ni. Ya? Ha. Katakan ha? ha siman. Ha, semalam minum kat depan tu. Okay. pergi ke Siman bawa keris. Siapa pandangan masyarakat? Dia kata ni sesilap mengamuk pula dia ni Jadi nilai zaman berbeza-beza. Eh, kebiasaan orang Melayu memang bawa si, bawa apa ni keris sehinggalah British yang membuat peraturan untuk melarang pembawaan senjata misalnya eh? bawa senjata ke kalai umum ini zaman yang berbeza pentafsiran yang berbeza kalau kita nak menulis sejarah ahli sejarah menulis suatu sejarah dia mestilah kembali to reconstruct the past itu dia perlu menyelami jadi sebab itu kalau ahli sejarah ini dikata sejarah ini adalah dialog dengan masa lepas kita ada fakta-fakta kita bina semula dan saya tak boleh menulis, bila saya menulis sejarah tuan-tuan saya tak boleh menulis bila saya dapat satu dokumen aja saya dapat satu evidence, saya terus tulis. Saya kata, ush, hebat ni kata. Saya terus tulis. Tak boleh macam itu. Saya kena ada data-data tambahan untuk menyokongnya. Apa eh? kata orang lain. Sebenarnya, dalam tempoh 4-5 tahun ini, minat sejarah, minat terhadap ilmu sejarah tiba-tiba berkembang. To be specific, sebenarnya sejarah ini berkembang. Minat sejarah dalam kalangan orang muda berkembang selepas tahun 2018. Selepas berlakunya... Perubahan kerajaan yang pertama dalam sejarah politik kita Tahun 2018 Barisan Nasional jatuh Digantikan oleh Pakatan Harapan Menjadi kerajaan Dan ketika itu Minat terhadap sejarah ini tiba-tiba berubah Sebab semua orang menggunakan sejarah Untuk menaikkan semangat bangsa Dia kata bahaya ni Dia kata situ bahaya, sini bahaya Sampai dia ambil sejarah yang berlaku di Sumatera Saya masih ingat lagi Sumatera itu berlaku Pembantaian terhadap Kesultanan Melayu di sana lah eh dan dia ambil model itu dia tempel ke Malaysia. Berarti inilah yang berlaku. Apabila golongan-golongan begini-begini membuat begini. Dan saya pun menulis menafikan itu, perkaitan itu dan seperti biasalah kita akan dituduh sebagai pro itu, pro ini liberal dan wahabi itu biasalah. Itu yang liberal. Yang, golong, yang paling popular kan ha. kalau geng-geng ustaz-ustaz agama ni Wahabi, kalau macam saya ni, geng-geng -gen sejarah ni biasa liberal dan sekular. Kita melabel sesuatu itu tanpa kita mengetahui maksud di sebalik itu. Tuan-tuan semua liberal sebenarnya. Kita semua liberal. Liberal apa? Bukan liberalism yang Barat cakap itu. Liberal bermaksud kita nak bebas. Mengemukakan pendapat. Ini kita sedang Berliberal lah ni. Kita sedang mengemukakan pandangan kita. Untuk menyanggah pandangan yang satu lagi. Tetapi kita tidak liberal dalam agama. Liberal dalam agama apa? Saya mentafsirkan agama dengan akal saya sendiri. Bila saya kata, bila saya baca Quran, saya kata, eh sebut Quran, Quran sebut tiga kali je solat. Kan? Waktu fajar, waktu siang hari dan waktu malam. Kan? Tiga kali je. Yang apa habis bayang lima kali, pasal apa? Eh, Tidaklah kamu melabuhkan pakaian, menutupi dada, saya kata tak sebut pun tutup kepala. Maka saya pun buat tafsiran saya sendiri, berdasarkan dapatan saya, yang tidak cukup ilmu tu, saya kata, okey, tudung ni tidak perlu hanya perlu melabuhkan pakaian ke dada saja. Itu liberal. Yang barat cakap, barat cakap itu lain kita cakap. Kita cakap kita tulis dalam rukun negara kita. Yang terkejut tentu dalam rukun negara, matlamat rukun negara menyebut tentang pendekatan yang liberal terhadap budaya masyarakat. Apa maksud dia? Pendekatan yang menghormati kepelbagaian masyarakat. Itu dia sebenarnya. Sekular, kita katakan sekular. Orang yang menolak agama dalam politik. Kita tidak sekular begitu. Kita menyanggah kan, orang menggunakan agama dalam politik misalnya. Sebab kita tahu, apabila dia buat salah, dia akan gunakan dalil-dalil agama untuk menjustifikasikan perbuatan dia itu. Itu yang kita lawan. Tapi pihak lawan akan kata kita apa? Wah, dia ni tak boleh ni. Dia ni sekular. Bila kita baca ayat Quran kan, dia lawan. Oh tidak, kita kata bila awak ada buat salah, minta maaf. Senang. Awak terimalah bahawa ini adalah kesalahan saya, khilaf saya. Jangan dindingi ya, eh, perbuatan itu, kesalahan itu dengan ayat-ayat Quran, dengan dalil-dalil Quran dan hadis misalnya. Jadi itu yang kita lawan. Eh, dalam kalangan sejarawan, berlakunya pencanggahan-pencanggahan begitu. Tapi kalau katakanlah, eh, macam mana nak menulis sejarah? Yang pertama, dia kena cari sumber. Dan kalau tuan-tuan baca buku sejarah, eh, sebab itu kita tolak Wikipedia, Ustaz. Kita tolak Wikipedia, kita tolak katakan WordPress. Bila tengok-tengok, rupanya Orang yang menulis itu dia menggunakan pujah WordPress. Dia menggunakan kamus Britannica. Mana boleh? Britannica tu saya kita nak faham maksud asas boleh lah. Kalau saya nak bercakap tentang orientalism, orientalism, saya Google orientalism dia akan keluar kamus Oxford, Oxford dictionary, Cambridge dictionary, Britannica. Tapi saya tidak boleh memasukkan itu sebagai sumber dalam penulisan saya. Saya kena pergi balik kepada Edward Said misalnya. Ya? Saya kena pergi balik kepada Edward Said. Saya kena pergi balik kepada saya kena tengok Samuel Huntington para cerawan barat. Sarjana barat. Bukan kita berkiblatkan dia. Tapi sebab perkataan itu dia cipta. Bila perkataan itu dia cipta, maka kita kena tengok fahamlah apa yang dia faham. Perkataan dia kan? Macam contoh perkataan amuk. Dalam bahasa Melayu, perkataan amuk sudah diterima pakai dalam kamus Oxford. Ya, telah diterima pakai dalam kamus Cambridge. Sebab dia dia nak tafsirkan amuk tu tak boleh tafsir daripada kacamata dia. Dia kena faham macam mana psyche orang Melayu mentafsirkan amuk. Satu lagi perkataan istilah hijrah misalnya. Hijrah. Hak ni saya berlawan dulu masa saya duduk belajar di di masa buat PhD dulu, ya. Eh? Kawan saya orang putih, dia buat dia kata hijrah, dia kata uh, Muhammad absconded from Mekah to Madinah, dia kata absconded bermaksud melarikan diri. Eh, melarikan diri saya bantah ha? saya bantah saya kata no saya kata awak tak boleh tulis begini kata, mana ada Nabi Muhammad absconded absconded memberikan konotasi yang negatif kalau dia kata hijrah hijrah itu melarikan diri daripada Mekah ke Madinah tanpa orang tahu kan Nabi pergi ha? dengan kata risiko keselamatan begitu bermaksud memang melarikan dirilah saya bantah saya bantah Saya bantah. sebab saya kata kalau lah hijrah itu sama dengan melarikan diri absconded eh, atau migrated ke? Sudah pasti. Tidak ada perkataan hijrah itu dimasukkan di dalam kamus orang putih. Oxford dan Cambridge. Memasukkan hijrah, H-E-G-I-R-A sebagai satu istilah khusus di dalam kamus bahasa Inggeris. bahasa apa? Itu ada konsep dia yang sendiri. Mana ada pelarian yang pergi satu tempat, orang tu, orang di sana menerima dia sebagai pemimpin. Mengalu-alukan. Orang Rohingya datang ke Malaysia ada tak kita datang? Malah kita lantik dia jadi menteri besar eh, jadi ahli majlis perbandaran. Ada kita buat gitu? Tidak. Tetapi Rasulullah apabila berpindah eh, dari hijrah dari Mekah ke Madinah, orang Madinah menunggu baginda untuk diangkat sebagai pemimpin. Kan? Jadi ada perbezaannya. Alhamdulillah orang yang saya berbahasa itu hari ini dia sudah bersyahadah. Eh? Dia orang yang saya berbahas itu 12 tahun dulu, hari ini, ada di Malaysia. Eh? Ada di Malaysia dan dia sudah bersyahadah. Alhamdulillah. Eh? Baik, jadi begitulah sebenarnya bila kita menilai penulisan sejarah. Penulisan sejarah kalau tuan-tuan baca mesti ada nota kaki. Nota kaki ini sangat penting dalam sejarah. Ilmu sejarahlah yang mencipta sistem nota kaki ini. Sebab apa nota kaki ini kena ada? Sebab apabila saya menyebut sesuatu, saya menukilkan sesuatu, saya menghujahkan sesuatu, tuan-tuan boleh terus rujuk. Apakah rujukan saya? Kalau tuan-tuan tak percaya dengan saya, tuan-tuan boleh pergi terus kepada sumber primer itu. Eh? Kalau saya kata katurah, eh? saya kata katurah ini sebenarnya ditulis oleh Joseph Smith. Saya terus tulis nombor satu di situ, di bawah itu apa? Joseph Smith, The Book of Mormon. Jadi tuan-tuan kalau tak percaya dengan saya, tuan-tuan cari Book of Mormon, dan selidik buku oh, Mormon. Jadi inilah disiplin yang ada. Bagi orang yang menulis tadi itu dia tidak ada disiplin itu. Dia menulis kemudian dia petik Wikipedia macam Dr. Uzaimi kata tadi, Wikipedia tak boleh. Ni, pelajar-pelajar mahasiswa di depan ni, Wikipedia jangan jadikan rujukan. Sebab dalam Wikipedia itu dia boleh diubah. Dan sebab itu juga apabila kita buat tugasan, kita buat disis bila kita rujuk bahan-bahan internet, kita akan kata apa? Diakses pada 12 Januari 2023. Sebab apa kita tulis begitu dalam penulisan ilmiah? Sebab apabila 20 Februari mungkin sudah diubah kandungannya. Eh? Jadi saya mestilah pergi kepada sumber-sumber yang sahih. Begitulah begitulah kiranya ahli sejarah dia menanggapi perbezaan-perbezaannya iaitu mendapatkan sumber, eh, mendapatkan sumber, men mengkaji siapakah latar belakang penulisan sumber dan menyemak silang misalnya. Eh? Yang kedua tadi, Ustaz tadi yang kedua tadi, kisah-kisah yang uh, ni ya, eh? kisah-kisah ajaib. Okay. Nah, kisah-kisah gaib -kisah dan ajaib. Bagaimana sejarah menanggapinya? Ini kita kena bezakan. Saya sedang bercakap tentang sejarah. Saya bukan sedang bercakap tentang sirah. Eh? Saya bukan sedang bercakap tentang uh, ada perbezaan antara sejarah history. History. Historia. History itu datang daripada perkataan historia. Nah, eh? Historia ni kisah-kisah lah. Dan dia bermula, history, historia ini bermula di tamadun Yunani. Tamadun Greek. Dan tamadun Greek ini dia bukan orang yang, kita the people of faith macam kita ini yang menyandarkan segala dapatan-dapatan kita ini kepada kita mesti tidak boleh lari daripada konsep keimanan kita. Eh? Tapi dalam sejarah yang ditulis ini, ilmu ini, dia tidak mencampur adukkan unsur ketuhanan. Sebab itulah dalam buku teks sejarah tuan-tuan itu, Apabila ada tentang kisah Nabi kan, kisah sejarah Islam, langsung tidak menyebut kisah Nabi mujizat membelah bulan, tidak ada. Kisah keluar air daripada celah-celah tangan Nabi, tidak ada. Ya? Tidak sebut tentang mujizat. Sebab untuk sejarah yang daripada ilmu moden ini, sesuatu itu mestilah dibuktikan secara empirikal. Boleh diuji kebenarannya. Tidak ada kisah uh, dada Nabi dibelah misalnya. Tidak ada. Tapi kalau di ilmu-ilmu agama misalnya sirah ke apa, ada disebut hal-hal begitu Nabi Mullah Bulan, Eh? Kisah Isra Mi'raj. Tidak disebut dalam buku teks sirah. Ahli-ahli sejarah tidak membincangkannya sebab sejarah yang kita ada sekarang ini namanya his history. Daripada history perkataan history daripada historia yang datang daripada tamadun Greek misalnya. Eh? Jadi tidak ada dia mesti sesuatu yang di, dibuktikan secara nyata, boleh diukur kebenarannya, boleh dilihat dengan mata kasar. Sebab itu tuan-tuan, bila saya ketika di saya buat PhD di Australia, di Sydney, ya, ketika saya sembang dengan kawan, kawan saya tanya saya dia kata, "I wonder how are you going to go back to Malaysia and become a historian?" dia kata. Aku pelik juga ni macam mana nak balik ke Malaysia dan jadi historian, sejarawan. Saya tanya kenapa? You seems like a religious person, Dia kata kata nampak engkau ni macam alim kan. Lah. Pasal apa? Sebab bila masuk waktu zuhur saya pergi sembahyang. Bila masuk waktu asar saya pergi sembahyang. Jadi pada pandangan mereka kawan saya ni atheist lah. Tidak beragama eh. Tidak percaya pada Tuhan. Pada pandangan mereka, kita ni kalau pergi dah pergi solat, masuk waktu pergi solat. Alim tu. Hang ni kalau silap boleh jadi sekolah lah. Ha, boleh jadi sarjana Islam. Kalau saya goreng sikit dengan dalil-dalil apa -dalil lah memang Confirm dia angkat saya sebagai sekolah lah. Muslim sekolah. Jadi masa itu saya faham pandangan dia. Saya faham bahawa pada mereka menjadi ahli sejarah tidak boleh ada unsur divine. Tidak boleh ada unsur divine. Sebab itu tuan-tuan, banyak ahli sejarah barat-barat, bukan semua, banyak mereka ni sosialis. Mereka ni atheist. Sebab so, pada mereka tidak ada divine intervention di dalam sejarah. Kalau sirah ada divine intervention. Kita kisah Nabi. Dari itulah kisah mujizat-mujizat Nabi. Ada divine intervention. Al-Maghazi. Kisah-kisah perang Al-Maghazi. Ada divine intervention. Ya, mesti ada diselitkan dalil. Hadis misalnya di situ. Quran ke dimasukkan di situ. Tapi dalam teks sejarah tidak dimasukkan. Jadi di situlah garis pemisah sebenarnya. Sejarah moden yang kita ada ini adalah produk daripada barat. Kenapa? Sebab kita dijajah. Bila kita dijajah, Sejarah itu datang daripada aliran mereka. Sebab itu saya pun sebenarnya banyak benda juga lah saya kurang bersetuju. Apa yang saya sampaikan dalam kuliah misalnya, saya sampaikan mana-mana yang pada saya dia tidak lari daripada orbit keimanan kita itu. Contohnya bila kisah-kisah tentang evolusi manusia misalnya. Manusia dia berevolusi homo erectus, homo neanderthal, homo habilis, homo sapien, homo sapien, sapien. Saya kurang untuk menyentuh hal-hal begitu pada saya manusia sudah dijadikan sempurna Nabi Adam. Tapi memang ada perbahasan yang lebih luas. Perbahasan yang lebih luas. Tapi saya rasa saya tidak mahu terjun ke dalam perbahasan yang luas yang mengelirukan itu. Cukuplah kita percaya bahawa Nabi Adam itu adalah manusia yang Allah cipta dengan sempurna. Dia tahu semua segala ilmu yang ada sudah Allah berikan itu. Seperti mana dialog dalam surah Baqarah itu. Jadi sempadan kita, saya selalu bagi tahu dalam kuliah, saya kata we are the people of faith. Kita ini manusia-manusia yang beriman kepada Tuhan dan kita letakkan bahawa sejarah-sejarah ini kita ikut tapi pada masa setengah keadaan kita percaya Isra' Merah itu berlaku. Yeah. Jangan pula kita kata Isra' Merah mana ada dalam buku sejarah tak ada. Dalam buku sejarah tulisan Sarjana Barat tidak ada tentang Isra' Merah. Tapi takkan kita nak kata tak berlaku. Eh. Itu kisah dalam sebab kita ni ada dua sumber kita. Yang paling penting itu tadi yang Quran dan Hadis kemudiannya barulah sumber-sumber sejarah, ranking dia ranking dia ni. Jadi itulah dia pada pada saya penjelasannya ialah kita perlu membezakan antara sirah dengan sejarah sebab sejarah ini datang daripada history, historia. Apabila British mengajar kita, British tidak mengajar berkaitan dengan kebesaran tamadun Islam misalnya. Dia mengajar tentang apa? Tentang kebesaran tamadun Britain. Sebab itu nama dia Great Britain, tuan-tuan. Nama dia Great Britain sebab dia nak mengatakan nama memasakkan kepala kepada orang yang dijajah itu We are great. We are greater than you. So we have to follow us. Dia datang dia menjajah tanah Melayu. Dia datang menjajah India. Dia datang menjajah Arab Saudi. Dia datang pergi menjajah ke Mesir. Semuanya dia membawa. Itu tadi. Satu psikik, keadaan psikologi bahawa we are greater than you. You have to follow us. Mereka lebih bertamadun daripada kita. Macam Ustaz Razaimi kata tadi lah. Sebenarnya, tamadun tidak ada di Britain itu itu bukan tempat tamadun muncul. Tamadun muncul dan berkembang paling banyak di wilayah timur ini. Mesopotamia, Iraq. Tamadun Cina, tamadun India, tamadun Mayan di Aztec di South America itu. Eh di situ. Tidak ada tamadun besar di United Kingdom tak ada. Tetapi tiba-tiba selepas 200 tahun eh Selepas 200 tahun mereka mengalami renaissance Biasa tuan-tuan dengar Zaman renaissance di barat itu Eropah Tiba-tiba mereka keluar Dan mereka menjajah semua tanah yang pernah bertamadun tadi itu Dan tiba-tiba kita hilang semuanya Kita menjadi orang yang kuno Orang yang barbarik Mereka tulis Apakah sebab mereka datang menjajah bangsa-bangsa ini Untuk menjadikan mereka bertamadun Dikata white man burden Bebanan orang putih Apakah bebanan orang putih? Bebanan orang putih untuk bertamadun dengan orang ini tapi dia dapat tamadun itu dari mana? Dia dapat tamadun itu daripada tamadun Islam tadi. Daripada Abbasiyah, Baitul Hikmah, perpustakaan yang terbesar yang ada pada zaman itu. Pergi translation, buat translation, terjemah ke dalam bahasa Latin, kemudian berevolusi ke dalam bahasa Inggeris, mereka mengembangkan ilmu, kita pula yang terperangkap dalam romantisme. Kita terperangkap dalam romantisme sebab apa? Ini kerosakan berlaku dalam masyarakat kita. Manusia sudah jauh lari daripada ilmu. Manusia sudah membuat perkara-perkara khurafat, -perkara bida'ah. Sudah jauh daripada ilmu. Eh? Cerita. Nanti kan jadi isu yang lain pula nantilah. Eh? So, di kala mereka mencari rational, objektif, empirical, kita sudah keluar daripada itu. Kita sudah mula bercerita mengarut-ngarut. Nampak imam meninai naik sejadah terbang. Man. Solat di atas pokok pisang. Bagi singa makan pisang. Ketika itu mereka sedang mencipta teknologi AI. Artificial intelligence. Akhirnya kita menjadi bangsa pengguna. Sedangkan segalanya itu bermula daripada tamadun Islam. Apa-apa yang tuan dengar, al-al-al, itu semua daripada kita lah tu. Algoritm kita lah. Ha. Alkohol kita lah. Ha. Bukan kita cerita alkohol arak tu. Ilmu tentang kimia itu. Alchemist. Semua yang ada al, eh, saya pergi satu sesi dengan Tun Mahathir sekali tu. Uh, Tun kata, kalau semua yang ada al tu Arablah tu ni tu. Senang kan? Eh? Jadi kalau ada apa-apa apa-apa istilah yang ada al kat depan ni tu dia sebenarnya al Pacino tidaklah. Ha. Ha. Ada yang istilah Islam berkaitan dengan sains teknologi semua itu adalah berasal daripada tamadun Islam dan barat. Baik. Mungkin lepas ni kalau ada soalan boleh ditanyalah lah. Insyaallah. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Dr. Sahul di atas pencerahan. Maksudnya satu uh, perkara yang penting uh, yang telah disebut oleh Dr. Sahul dalam wacana kita ini tidak ada perbezaan di kalangan sejarawan bahawa konturah ini tidak ada kaitan dengan sejarah Melayu. Ya, betul. Mungkin saya terfikir Dr. Sahul terlupa nak sebut ada satu lagi sumber yang mungkin Dr. Sahul tak kaji lah yang sepatutnya dikaji iaitu buku sejarah Pak Ma'un. Ha, kita jangan lupa ada sumber lah buku sejarah Pak Ma'un ni. Ha, mungkin tersebut dalam, dalam hal itu lah kan. Ha, Okey. Jadi oleh kerana kita dah sampai pada pusingan kedua yang terakhir uh, kepada Dr. Zaimi. Satu bebanan yang saya rasa patut dijawab. Oleh kerana dakwaan profesor ini dan beberapa pihak lain yang senada dengan mereka mengaitkan dengan riwayat-riwayat Uh, sirah dan juga ada yang mengaitkan dengan hadith-hadith dan juga tersebut dalam tafsir-tafsir antara yang banyak dikut ialah tafsir At-Tabari. Jadi kita nak tengok apa sebenarnya uh, stand ataupun evidence base yang ada dalam Islam yang menyebut tentang konturah ni? Ada tak disebut konturah ni dalam riwayat? Macam mana kita nak faham betul konturah ni seperti yang didakwa dan sebagainya? Kita bagi ruang untuk Dr. Zaimi merungkaikan hal ini. Dipersilakan. Okay, kena bagi betul. Lutut, lutut terkeluar. Baik, terima kasih Ustaz Ahmad. Terima kasih Dr. Sahul. Um, <coughs> di kesempatan yang ada ni. Sekejap eh, nak bagi betul dulu. Di kesempatan yang ada ni, um, kita nak berbahas beberapa perkara. InsyaAllah, kita cuba untuk bahas Okey, saya sebut tadi berkenaan dengan disiplin kita apabila berinteraksi dengan Israeliat dan menilai berdasarkan neraca yang ada. Jadi timbul sekarang ni persoalan, tadi Dr. Sahul dah sebut berkenaan dengan pandangan ahli sejarah, berkenaan dengan katurah ataupun kontura ataupun kontura ataupun katurah. Ha, jadi bila kita buat wacana ni ada juga yang kadang-kadang ni -kadang tak follow dia kata kotorah mana pula ni kan. Jadi um, kita nak bahas sikit berkaitan dengan um, ada ataupun tidak qaturah ini ataupun qantura ini disebut dalam mana-mana dalam mana-mana riwayat hadis. Saya katakan di sana ada beberapa riwayat sekadar yang saya kaji yang saya saya lihat yang saya teliti adalah beberapa riwayat berkenaan dengan yang menyebut tentang qantura. Ada tiga riwayat, tiga hadis. Tapi riwayatnya banyaklah. Yang pertama ialah riwayat Al-Hakim juga disebut oleh beberapa riwayat lain. Musannaf Abdul Razak pun ada, Musannaf Ibn Abi Shaibah pun ada dengan riwayat yang hampir sama. Disebutkan di situ. Boleh nampak ke? tak nampak? Nampak sekejap, saya besarkan sikit. Ini di antara hadis yang paling sahih dalam bab ni. Ya riwayat yang paling sahih dalam bab ni yang diterima sebagai riwayat yang sahih. Ada beberapa riwayat tapi uh, saya bawa satu jalur daripada hadis ni. Cuma hadis ni dia bukan hadis marfu', dia adalah hadis mauquf. Saya bawakan jalur Hakim ya eh, yang mana al-Imam al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak membawakan riwayat ni daripada al-Imam Abdul Razzaq Sanani dalam Musannaf. Abdul Razzaq Sanani pun bawa riwayat ni. هذا اللي يقول بزا ان لا فاست تا بيسموه مرجوك بعد ما الامام الحاكم اخبرنا عبد الرحمن الصنعاني قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال اخبرنا قال انبانا عبد الرزاق قال انبانا معمر عن ايوب عن ابن سيرين عن عبد الرحمن بن ابي بكره قال قال عبد الله بن عمرو بن العاص أوشكا بنو قنطورة ان يخرجوكم من ارض عراق qultu thumma ya'udun wa zaaka ahabbu ilaik thumma ya'udun wa yakunu lahum biha salwah min aish hadha hadithu sahih ala syarti shaykhayn wa lam yukhrijahu wa wafaquhu zahabi okey riwayat ni okey selesai tengok pada saya riwayat ni daripada Abdullah bin Amr bin Al-As ya Abdullah bin Amr bin Al-As Imam Al-Hakim bawakan riwayat dan sanad ni sahih ya yang mana kita pun tahu lah Abdul Razzaq Sanani adalah perawi yang siqat uh, perawi yang siqa Ma'mar Ma juga siqah, Ayub Sakhtiani juga siqah, Ibn Sirin juga siqah, Abdul Rahman bin Abi Bakrah juga perawi yang okey, Abdul Rahman uh, Abdullah bin Amr bin Al-As ialah sahabat Nabi SAW. Abdullah bin Amr bin Al-As mengatakan au syaka banu Qantura. Hampir-hampir di mana nanti satu zaman Banu Qantura akan keluarkan kamu daripada bumi Iraq. Ini disebut oleh Abdullah bin Amr bin Al-As dalam riwayat ini. Qala qultu summa ya'udun. Jadi sahabat orang yang berdengar ni anak murid dia iaitu Abdul Rahman bin Abi Bakar dia tanyalah. Dia kata adakah mereka akan kembali semula? Kan? Summa ya'udun kata dia wa zaka ahabu ilaik. kembali itu itu lebih kamu sukai summa ya'udun wa yakunu lahum bihasal watun min aish. Mereka akan kembali dan mereka akan dapat kemewahan dalam hidup. Maksudnya, cerita tentang Banu Qantura ni, cerita tentang Banu Qantura yang disebut dalam riwayat ni, yang disebut oleh Abdullah bin Amr bin Al-Asri, konotasi dia negatif lah. Maksudnya mereka akan datang dan mereka akan keluarkan orang-orang Islam daripada uh, daripada bumi Iraq. Okey. Itu riwayat yang pertama lah. Okey. Ini riwayat Abdul Razak. Lebih kurang sama. Iaitu disebut kat sini Amr bin Al-As menyatakan Abdullah bin Amr bin Al-As menyatakan au banu qantura ay min ardi Iraq. Lebih kurang sama. Akan akan datang satu zaman di mana banu qantura, keturunan qantura akan halau kamu keluar daripada bumi Iraq. Kemudian uh, Abdul Rahman bin Abi Bakrah tanya, "Summa na'ud adakah kami akan kembali selepas itu? Adakah kita akan kembali selepas dihalau tu?" Kata Abdullah bin Amr, Wadzaka ahabu ilaik. Itu yang lebih kamu, kamu suka. Kemudian kamu semua akan kembali dan kamu akan dapat kemewahan dunia balik. Kamu akan dapat kemewahan hidup balik. Ya, maksudnya dihalau sementara kemudian akan kembali balik. Syekh uh, Mashhur Hasan Al-Salman seorang pengkaji moden dalam kitab dia Al-Iraq um, yang mengkaji tentang riwayat-riwayat hadis akhir zaman berkaitan dengan bumi Iraq dia ada sebut. Dia kata kat sini wa hadhihi ahsanidu sahihah laha hukm rafa Maksudnya sanad-sanad riwayat ni sahih. Sanad-sanad ni sahih dan hukumnya hukum marfu. Apa itu hukum marfu? Bagi orang belajar hadis dia tahulah. Yang menjadi hujah manusia ni, manusia ni yang menjadi hujah pada kita cuma nabi je. Kalau saya sebut, Dr. Sahur sebut, siapa pun sebut, dia tak jadi hujah. Kami kena cari hujah supaya pandangan kami itu diterima. Tapi yang jadi hujah, yang Allah Ta'ala kata kamu wajib ikut kata-kata dia ni, hanyalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu kita kena tahulah. Jadi, bila ni kata-kata sahabat, asalnya dia bukan hujah lah sebab dia sahabat, dia bukan Nabi. Pandangan sahabat boleh kita terima dan boleh kita tolak. Kerana sahabat bukan maksum. Tapi apabila sahabat, perkataan sahabat ni, perkataan sahabat, perbuatan sahabat, perakuan sahabat, bila sahabat tengok satu tabi'in buat satu cerita, satu benda, dia tak bantah. Itu perakuan dia. Kalau Nabi buat macam tu, kata-kata Nabi, perbuatan Nabi, perakuan Nabi, dia jadi hujah tu. Sahabat buat depan Nabi, Nabi tak bantah. Kita kata yang ni Nabi approve. Kerana Nabi tak akan diam dalam benda maksiat. Sahabat makan bab, Nabi tak makan. Tapi Nabi tak larang sahabat makan. Maka makan dak boleh. Dak berapa? Ha? Biawak. Biawak pada masjid tu kan? Ha, bukan biawak yang... Yang tepi longkang ni <laughs> kan? Okay. Maka... Sahabat makan, Nabi tak makan. Tapi Nabi tak... Bantah. Nabi tak larang. Maka dia jadi hadis tu. Dia panggil hadis takriri. Hadis yang berkaitan dengan approval of our prophet tu benda asas yang kita kena faham. Tapi bila sahabat, sahabat cakap, sahabat buat, sahabat approve belum tentu jadi hujah. Kecuali kalau sahabat tu cerita pada benda, ini satu kaedah dipanggil illa idha kana as-sahabi yaqul Fima la majala lil aqli fi Atau la majala li ijtihadi fi Fayakunu kalamuhu atau qawluhu Fi hukmir rafa Kecuali kalau sahabat tu Dia cerita satu benda Yang akal tak boleh fikir Tak ada ruang untuk akal fikir Contohnya macam sahabat cerita pasal syurga Sahabat cerita pasal neraka, dia tak sandar pada Nabi. Tapi dia cerita. Ataupun sahabat tu cerita pasal masa akan datang. Macam ni cerita ni. Abdullah bin Amr cerita pasal Banu Kantura. Benda akan datang. Dia akan datang. Dia orang akan halau kamu daripada bumi Iraq. Eh, ini benda akan datang ni. Mana kau tahu? Sahabat dia tak terima wahyu. Maka para ulama bila riwayat-riwayat yang seperti ini mereka kata hadis ni mauquf asalnya bukan hujah tapi fi hukmi rafa' tetapi hukum dia tu hukum marfu hadis marfu macam macam hadis nabi sebab mana sahabat nak ambil riwayat ni dia mesti ambil pada nabi punya kecuali ada lagi kecuali dalam kecuali tu ada kecuali lagi kalau sahabat tu terbukti suka ambil daripada israiliyat dan kita waktu tu kita kaiwi. Sebab itu dalam riwayat ni, riwayat ni, ulama semasa ada dua pandangan. Guru saya, Syekh Al-Arnaud. Syuaib Al-Arnaud. Guru saya. Saya belajar dengan dia. Dalam menilai hadis ni, dia kata riwayat ni betul daripada Abdullah bin Amr, tapi dia ambil daripada Israeliat. Kerana dia ada riwayat-riwayat yang diambil. Tapi wallahu alam walaupun uh, dia guru saya tapi dalam isu ni saya nampak macam saya lebih setuju dengan pandangan Syekh Mashhur ni. Sebab apa? Sebab nak kata ini adalah riwayat yang berkaitan dengan Israiliyat ni pun saya tak berapa nampak kaitan Israiliyat. Tu sebab dia cerita benda akan datang ni bukan cerita benda yang yang lepas. Dia bukan cerita tentang Bani Israel, dia bukan cerita pasal Yahudi, dia cerita pasal orang Islam Dia tak nampak Kaitan Israeliat tu sangat, cuma Konotasinya tu agak sedikit negatif lah ha, Konotasi tu negatif, maksudnya Akan datang Banu Kantorah Dia akan halau orang Islam Daripada bumi Iraq Ni riwayat yang paling sahih dalam bab ni Ada riwayat yang kedua Iaitu Disebutkan dalam beberapa riwayat Beberapa jalur dia lafaznya berbeza-beza sikit tapi makna hampir sama yang mana disebut situ anna bani qantura awwalul man salaba ummati sesungguhnya keturunan qantura nilah keturunan yang pertama yang merampas kekuasaan merampas kerajaan daripada umatku ah ha, tapi dalam riwayat ni ada seorang perawi nama dia Marwan bin Salim dia adalah perawi yang matruk perawi yang tak boleh dipakai riwayatnya ditinggalkan maka riwayat ni tak sah lah Okey riwayat yang ketiga ataupun hadis yang ketiga hadis ni ada dalam musnad Ahmad ada dalam sunan Abi Daud iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan yanzilun nasun min ummati bighaith yusammuna al-Basrah aku nanti akan turun di satu kawasan yang rendah namanya Basrah 'inda nahrin yuqalu la Hadijlah di sungai Dijlah. Yakunu alaihi jisrun. Yang mana kat situ adanya jambatan. Yaksuru ahluha. Yang mana penduduk di bandar tu nanti akan jadi ramai. Watakunu min amsaril muhajirin. Dan yang mana Basrah ni akan jadi tempat di mana tempat-tempat orang berhijrah kepadanya. Dah jadi bandar besar kan? Jadi orang pergilah ke sana. Okey. Kala Ibnu Yahya, kala Abu Ma'mar, watakun min amsari almuslimin fa idha kana fi akhir az-zaman jaa'a banu qantura irad alwujuh sigar alayun hatta yanzilu ala shatti an-nahr fa yatafarraqu ahluha thalatha firaq dia kata nanti di akhir zaman nanti ni akan datang keturunan qantura yang mana muka mereka irad muka mereka tu uh, irad ni macam lebar muka lebar iraq muka lebar mata kecil M mata ha mata sepet sehingga mereka turun di kawasan sungai dan pada ketika itu penduduk bandar itu terpecah kepada tiga ada yang mengambil ekor-ekor unta maksudnya dia orang ni tak tak berulilah orang nak datang-datanglah kami dok buat kerja kami lah Ya, duduk di daratan masing-masing. Wahal aku dan mereka ni akhirnya dibunuh lah. Sebab tak mau ambil bahagian dalam perang, orang datang bunuh mereka. Wa firqatun ya'khuduna li'anfusihim wa kafaru. Ah satu puak lagi, dia orang cuba nak berdamai dengan Banu Qantura yang datang ni. Akhirnya, mereka menjadi kufur. Wa firqatun ya'jaluna dharariyahum khalfa zuhurihim wa yuqatilunahum wa humus satu kumpulan lagi mereka meninggalkan keturunan mereka di belakang mereka dan mereka pergi berperang dengan puak-puak Bani Qantura dan mereka menjadi syahid. Ha, riwayat ni, hadis ni disandarkan kepada Nabi SAW tapi riwayat ni ulama berbeza pendapat. Ada yang menilai riwayat ni sebagai hadis yang mungkar. Ada yang menilai dia daif. Seperti Al-Imam Abu Hatim Al-Razi dan dipersetujui oleh Shu'aib Al-Arnaud dia kata daif. Ada yang menilai hadis ini sebagai hasan. Iaitulah al Al-Albani dan dipersetujui oleh Syekh Mashhur Hasan Al-Usalman. Kenapa mereka berbeza pendapat? Kerana ada beberapa sebab. Yang pertama, berlaku percanggahan perawi dari sudut bagaimana cara nak meriwayatkan hadis ni. Kerana ada perawi yang riwayat, dia bubuh nama perawi itu berbeza-beza. Ada yang namakan Um, Muslim bin Abi Bakrah Ada yang nama Abdullah bin Abi Bakrah Ada yang nama Macam-macam nama dia Ha, ah, Jadi dia kata Ini menunjukkan Celaru lah perawi ni Siapa yang celaru tu? Yang celaru tu perawi yang bernama Said bin Juhman eh, Sorry Said bin Jumhan Dia adalah perawi yang Lemah Tak kuat lah ya, Perawi yang tak kuat Okay tapi ada yang kata sekadar tak bubur, tersilap buah nama tu tak ada masalah lagi. Jadi ada yang terima kerana ada jalur-jalur lain lah. Cuma bagi saya, ketiga-tiga riwayat ni menceritakan tentang Banu Qantura sebagai riwayat yang mempunyai konotasi yang ne negatif. Okey. Kalau tengok dalam ulama hadis ya, ulama hadis mereka kata Qantura ni siapa? Qaturah ataupun Qantura ni siapa? Okey, tengok kat sini. Ibnu Hajar ataupun kita ambil yang yang awal dululah eh. Yang awal dulu antara yang awal sebut tentang Qantura ni, Abu Ubaid dia kata Banu Qantura at Turk. Bila dia orang syarahkan hadis tu yang bila uh, Abdullah bin Amr kata Banu Qantura akan datang halau kamu daripada Iraq. Siapa ni? Dia orang kata Turk. Siapa Turk? Hah? Golongan Turkistan. Di mana Turkistan? Kawasan timur lah. Ha, bermula daripada utara China, masuk ke kawasan Stan-Stan ni, sampai ke Turki. Itulah golongan Turk. Bukan Turki saja. Dia luar kawasan tu. Jadi bila orang sebut Turk, Al-Hakim juga sebut Turk. Maksudnya, golongan Mongol dan Tatar yang datang, menyerang kerajaan Islam. Okey. Ibn Hajar kata apa? Dia kata wal murad bi Bani Qantura at-Turk. Dia kata yang dimaksudkan dengan Banu Qantura itu adalah Turk. Okey, wa qayyadahu Ibnu al-Jawali ki min al-Mu'arrab bil mad. Ah ini disebut macam, macam mana nak bacalah Qantura ke Qantura ke. Kemudian dia kata qila kata Ibn Hajar dikatakan. Nampak Ibn Hajar kata. Ibn Hajar pun dia tak kata confirm. Dia kata dikatakan orang cakap. Boleh jadi betul, boleh jadi tak betul. Dia kata, Qila kanat jariyatan li Ibrahim. Dikatakan dia ni adalah hamba kepada Ibrahim AS. Fawaladat lahu awlada. Dan dia melahirkan anak-anak Nabi Ibrahim. Fantashara min humu turk. Maka daripada keturunan dia lah. Golongan Turkistan ni, golongan Tur Turk ni, dilahirkan. Ha, ah, ya. Ada juga yang kata, tak betul Turk. Sebab ada yang kata dia tu daripada Sudan. Dah Sudan pula dah. Mula-mula ha, daripada Turk. Cerah. Lepas tu dah pergi Sudan. Ha. Jadi kalau kita kaji punya kaji punya kaji. Kan? Sebenarnya kita boleh kata yang disebut dalam riwayat konotasi kantorak ni taklah begitu. Taklah begitu positif. Taklah begitu positif. Cuma bila kita baca riwayat, saya sebut tadi kan, bila kita baca riwayat-riwayat dalam kitab-kitab sejarah, kita kena hati-hati. Bila kita nak baca, kita kena hati-hati. Kita kena tengok riwayat yang kita baca tu pertama sanak sahih ke tidak, daripada Nabi ke tidak. Sebab kita sedang bercerita tentang satu figura, satu identiti yang bukan di zaman Nabi Muhammad SAW pun. Zaman Nabi Ibrahim tu. Jadi mana ada perawi yang pernah disemak sebelum daripada zaman Nabi Muhammad ni? Ilmu hadis, ilmu rijal yang disebut oleh Dr Zahul tadi tu, ilmu rijal, ilmu jarah wa ta'dil, ilmu yang nak kaji perawi ni bagus ke tak bagus? Lahir bila, anak murid dia siapa, guru dia siapa, negeri mana dia masuk? Ni hanyalah khasa'is ummati Muhammad. Hanyalah keistimewaan umat kita saja. Yang bahas tentang ilmu rijal ni Hanyalah ilmu yang berkaitan dengan hadis riwayat-riwayat daripada Nabi Muhammad. Yang ada dalam riwayat-riwayat ini sekadar yang saya tengok, ni lah. Kalau ada yang lain boleh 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 share dengan kita nanti insya-Allah. Kita pun belajar juga kan. Kita boleh tambah maklumat tak ada masalah. Tapi konotasinya begitulah. Cuma kalau ada riwayat-riwayat yang cerita, ah dia ni adalah isteri Nabi Ibrahim ataupun hamba perempuan Nabi Ibrahim dalam hadis tak diperincikan sekadar yang saya nampak, yang ada cuma riwayat-riwayat tarikhiyah. Riwayat-riwayat daripada ahli-ahli sejarah. Riwayat-riwayat ahli sejarah. Yang mana riwayat sejarah ni? Yang awal, antara yang awal sebut ialah Tabari. Yang awal sebut ialah Tabari. Saya pun semaklah Tabari. Sebelum saya nak semak Tabari tu, apa kata? Kita tengok sekejap. Ini saya ambil daripada YouTube Ustaz Syahbudin Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata Ha, Keturah itu sendiri bermaksud kayu gaharu. Itu bukan nama asal. Nama itu diberikan oleh pendeta-pendeta Yahudi pada ketika itu terhadap wanita ini yang bekerja di rumah uh, Kahtan. Apa maksud Kahtan itu? Uh, ialah uh, ketua bangsa kabilah uh, bangsa Kahtan. Kahtan ini bangsa Arab. Namanya sebenar. Kalau kita tengok depan, ini Tabari ada depan saya ya. Kalau kita tengok sebenar ada pandangan-pandangan tertentu tentang ini tentang nama sebenar uh, keturah ini saya baca di sini ya Haddasani Al-Haris bin Muhammad Qala Haddasana Muhammad bin Sa'ad telah diriwayatkan diceritakan kepada aku oleh Haris bin Muhammad telah berkata Haris Muhammad Haddasana Muhammad bin Sa'ad Orang bercerita pula Orang lain pula bercerita kepada Haris bin Sa'ad Nama Muhammad bin Sa'ad Kala telah berkata Muhammad bin Sa'ad Haddasana Diceritakan pula kepada Muhammad bin Sa'ad itu Hisham Namanya yang bercerita kepada Muhammad bin Sa'ad itu Ialah Hisham bin Muhammad bin As-Sa'id An-Abihi Hisham ni ambil cerita ni Kata daripada ayah dia Jadi berapa, kata, berapa kali lah Ramai dah kan Kala kana Abu Ibrahim Min ahli Haran Ayah Nabi Ibrahim itu daripada keluarga Haran Bawah Turki itu sekarang utara Syirah itu Fa'asabat husanah misini Fa'atahur muscara bil ahwas Wa ma'ahahu ma'ahu bil ahwas Jarad bil ahwas Ahwas ini terletak di Persia Wa ma'ahu imra'atahu Imra'ah ayah Nabi Ibrahim itu Ah, Ummu Ibrahim Wa ismuha tutah Nama dia kata Ismuha ayah ah, eh, Mak Nabi Ibrahim Tuta Binti Kurina Bin Kushi Kushi sini saya Min Bani Arfaksyat bin Sam bin Nuh Pandangan pertama Pandangan kedua Wahadda Al-Haris Cerita juga Haris ni dia suka ambil cerita-cerita orang Kala Haddasana Muhammad bin Sa'ad Ada lagi cerita lain Muhammad bin Sa'ad kata Kala hadasana Muhammad bin Omar ha, Sekarang cerita daripada Muhammad bin Omar pula Al-Aslami An ghairi wahidin min ahli al-an Dan dia ni bukanlah salah seorang daripada ahli ilmu Ah, Maknanya bukan Fala orang huay. yang dirujuk untuk mendapatkan ilmu pengetahuan An ghairi wahidin min ahli al-an Kala telah berkata Okey, sampai sini um, Saya pernah hurai Saya pernah beri teguran sikit lah yang pertama, tak apalah yang di atas tu dicerita tentang nama ibu Nabi Ibrahim iaitu Tuta bin Karina ke Kurina kita tak tahu ni nama-nama orang lama. Tak ada masalah. Sebutan dia, sebutan kita mungkin betul mungkin salah. Tapi kemudian dibaca riwayat yang kedua berlaku sedikit kesalahan. Bila disebut an ghairi wahidin min ahli ilm bukan bermaksud dia ni bukan ahli ilmu. Maksudnya Muhammad bin yang sebenarnya Muhammad bin Omar Al-Aslami telah mengambil riwayat ni bukan daripada seorang sahaja di kalangan ahli ilmu. Maksudnya dia dengar daripada ramai ahli ilmu. So dia telah melakukan satu terjemahan yang salah. Mungkin mana-mana ustaz-ustaz yang belajar bahasa Arab boleh bantu saya. Mana saya tu yang betul? Saya betul ke soleh betul? Sebab saya saya tak soleh, saya Rozaimi. <laughs> kan? Tapi siapa yang belajar bahasa Arab dia akan tahulah terjemahan yang sebenar bukanlah dia ni bukan ahli ilmu. Tak. Bila dia kata an ghairi wahidi min ahli ilmu maksudnya ahli ilmi maksudnya dia mengambil Muhammad bin Omar al-Aslami mengambil riwayat ni bukan daripada hanya seorang di kalangan ahli ilmu. Dia mengambil daripada beberapa orang daripada kalangan ahli ilmu. Okey? Baik. Hadassan Muhammad bin Omar al-Aslami an ghairi wahidi min ahli ilmu bukanlah daripada ahli ilmu طلع بكتا اسمها المتعة من ولا أفراهي من أرغو من فالخ من عابر من شالخ من الفقشة من سم من بنو وكان بعضه يقول إسمه إنتالي بنت يغفور إني قاتل كانداري بادو Muhammad bin Omar al-Aslami an ghairi wahid min ahli al bukan salah daripada ahli ilmu dia mencapuh hadu habis dia kata nama wanita ni adalah anmuta at anmuta ataupun disebut imtali bi yaqu daripada orang yang orang bukan terpelajar kalau kita tengok daripada ni dia punya nasab pun dah pelik An-Muta bin wala afrahim bin argu bin sha bin falih bin abi bin sha'i macam mana ni dapat kecamuk tau dia punya turut nasab itu, ya, turutan nasab. Kemudian, kita, macam mana kita nak menyelesaikan masalah ini? Kita nak menyelesaikan masalah ini kena rujuk kepada Profesor Besar dalam history sebelum uh, Profesor history tentang alam kuno sebelum Islam, Arab Qabla Islam. Jadi kita jumpa kitab yang ditulis oleh Profesor Jawad Ali. Profesor Jawad Ali dalam bukunya Al-Mufassal, Tarikh Al-Arab Qabla Islam ada 12 jilid. Setiap jilid itu lebih daripada 700. Maksudnya tuan-tuan dan puan, di sini uh, Prof Saleha dia ambil daripada kitab Tarikh Tabari. Ya. Yeah. Saya ketika mana membaca riwayat ni, uh, saya dengar video ni dulu sebab video ni viral. bercerita cerita pasal katurah kan. Jadi orang Melayu suka nak dengar. Jadi video ni viral. Lepas tu saya tengok ada kesilahan kesalahan pada terjemahan, saya tegur. Dan alhamdulillah Prof Salihah diterima lah. Dia ada komen aku tak silap dalam dalam Facebook saya tu dia terima teguran ni alhamdulillah. Isu ni settle. Tapi bila saya baca, saya dengar lagi ataupun saya baca tarikh Tabari ni, saya ada sedikit uh, kekeliruan. Kerana apa yang saya faham tak sama macam mana apa yang Prof Saleha faham. Jadi saya pun buat rujukan silang. buat rujukan silang dan saya akan nyatakan pendirian saya dan saya uh, sebelum tu kita tengok dulu video ni nanti sama-sama kita akan kita akan buat uh, ulasan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh nilai siapa yang tepat. Saya tak kata saya betul tapi saya kata ini pemahaman saya dan yang ni pemahaman Prof Soleha Cuma kita nak tengok bagaimana teliti itu penting cross reference itu penting sebelum bila kita nak buat kajian. Bukan hanya kita telan saja apa yang kita faham tanpa kita buat rujukan silang. Kita okay, tengok. Kita sama-sama tengok eh. Dan bahasa-bahasanya ialah bahasa klasik, Arab klasik. Orang Arab pun kadang-kadang baca tak faham. Dia nak baca sesuatu itu, orang pembaca itu atau pengkaji itu dia mesti ada khalfiyah, tarikhiyah. Dia mesti ada background of the history pada alam Mesopotamia. Kalau dia tidak ada benda tu dia tak leh dia fail untuk baca kitab-kitab turas. Sama ada Tabari, Ibnu Asyur, kitab Jawah Ali hatta sekali pun. Di sini kita nak menyelesaikan masalah ini, bagaimana Profesor Jawad Ali kata? Faja'alu laha nasaban wa lam yarid lahu zakar fi at-tawrit. Fi Taurat, ikhtalafu fihi aidan. Maknanya ahli-ahli bijak pandai scholars Uh, pendeta Yahudi, uh, Sekolah tafsir mufassir Arab semua, Islam semua. Ikhtalafu fi akhbariha wa fiha dan ada mereka itu me uh, meletakkan dia di bukan di tempatnya harafu, menyeleweng pandangan ini. Ya? Fah ja'alu nasaban. Mereka yang menjadikan wanita ini nasab. Nasab apa? Walam yurid lahu zakar fit Taurat. fit Taurat Ikhtalafu fihi um, Ini ada silap sikit lah Maksudnya Walam yarid lahu zikrun taurah Bukan zakarun Zakarun tu lain Zakarun tu maksud, maksud lain lah uh, Zikrun Tidak disebut dalam Taurat Dia tidak mempunyai apa-apa sebutan dalam Taurat eh? Aidan, mereka itu ber Ber, ber, bersilaf ha? berikhtal apa uh, tidak bersepakat fasara yaqtan walikaturah fi khabar Maka disebabkan tak tahulah di mana wanita ni Siapa ni wanita ni Maka mereka kata senang-senang kita letak dia anak yaktan je lah Yaktan ni pembesar Arab Pembesar Arab yang ada di Fastin pada ketika itu Dia kata apa? Fasara yaktan walik katurah Jadikan yaktan itu ayah kepada katurah Seolah-olah yaktan itu ayah angkat katurah Fi khabari Fi khabar Maknanya khabarnya apa? Maksudnya pada uh, cerita-cerita. Al-Akhbar itu ahli ahli riwayah, ahli khab ahli tarikh. Pada cerita-cerita kalau kita tengok dia buat Tabari maklumat tentang fi khabar qaturah fi khabar ini muka surat uh, rujukan footnote nombor 4 Tabari juzuk 1 muka surat 159 dan terdapat juga Al-Kamil Al-Kamil juzuk 1 muka surat 48. Okey. Wasara yakfur al maftur dan juga dikatakan yakfur. Nama yakfur dan juga maftur huwa duha Ayah kepada ada juga mengatakan ayah keturah ni namanya yakfur. Ada juga mengatakan maftur. Saya rasa ini masalah dialek. Masalah dialek ya. Ha? dialek orang yang menyebut tu bukan berasal daripada satu tempat. Um, di sini kalau kita baca apa yang ditulis oleh pengarang kitab Mufassal ni uh, Prof Jawad Ali ni clear dia kata berlaku percanggahan pada nasab katurah bukan perubahan dialek pun dia sebut secara clear berlaku percanggahan sebab dia kata waharrafu fiha mereka telah mengubah-ubah nasab dia kerana nasab tu tak disebut dalam Taurat secara terperinci. Sebab tu ada yang kata namanya Yaktun, ada yang kata Yakfur, ada yang kata Maftur. Eh, dalam satu khabar, dalam satu riwayat disebut Yaktun. Dalam satu riwayat disebut Yakfur, ada disebut Maftur. Bukan disebut dialek, tak sebut dialek. Okay, sebut dialek ni Prof. Soleh Ha lah. Yang saya nampak lah di sini. Eh. Pak yang ber berlainan. Huwa waliduha fi khabar akar, okay. akar. Di di catatan yang lain ada pula kata ayah dia ni namanya Yakfur atau Maftur bukan Yakton tadi Maknanya Yakton tadi hanyalah andaian yang diberikan oleh ahli-ahli uh, akhbar ataupun ahli sejarah sahaja wasara afrahim bin argu bin huwa walid ada pula kata afrahim bin Arhu bin Falih maknanya tadi yang kata ghairu ilmi tadi daripada pandangan yang bukan orang bijak orang bijak pandai yang disebut tadi dalam uh, dalam tabari itu kemudian huwa okay. walil fi khabar akhir aidan okey wa ju'ilat min al arab siapa ju'ilat ni kalau dalam bahasa arab dipanggil majhul maksudnya gini pasif makan aktif dimakan pasif lah jadi ada orang lain mengatakan dia itu diarabkan Maksudnya dia bukan Arab. Nampak tak? Maksudnya dia bukan Arab. Kalau dia Arab, penulis-penulis Arab terlalu tak asyuk dengan mereka dengan bangsa mereka. Dia tidak akan kata ju'ilat Arab kalau orang tu Arab. Maknanya wanita ini bukan Arab. Jadi kalau yang ada dakwa kan, ada yang didakwa mengatakan dia mengatakan dia adalah Mesir, Kas Sudan apa dia apa. Yang Mesir kan, barbar ke apa semua daripada Jordan. Bukan, ini dah sebut dah. Ju'ilat Arab. Maknanya dia ajam dijadikan Arab. Okay. Tatkala bihad lisan Arab yang makruh. Wanita ini dijadikan Arab sebab fasih dalam bercakap Arab. Kalau Tak tahu. Setuju. Saya baca, saya nampak saya kata dia di, bukan di, dia bukan Arab dijadikan Arab. Dia tu ada orang kata dia Arab. Dan dia bercakap Arab yang kita ketahui sekarang ni. Bahasa Arab yang kita duk, dengar orang Arab cakap macam itulah dia cakap. Dia tu dijadikan Arab. Macam ada riwayat kata dia ni Arab. Nanti kita akan tengok siapa yang kata dia Arab. Bukan dia Ajam. Maksudnya ada riwayat kata dia memang Arab. Wujuilat Arabiyatan minal Arab. Dia tu dijadikan Arab oleh sebahagian riwayat. Sebagai riwayat kata dia Arab. Bukan tak ada kata pun dia Ajam. Memang-memang ada riwayat. Kalau kita baca kita akan kita akan temui ada riwayat yang kata dia memang Arab. Arab Arabah. Arab yang Arab Aribah. Arab ada dua kan? Arab Aribah dengan Arab Musta'aribah. So Arab Aribah, dia Arab yang yang awal. Dia Arab yang awal bercakap dengan bahasa Arab yang kita dengar Arab cakap sekarang ni. Okay, tak apa. Kita okay, dengar lagi. Hmm. Sebelum kita, saya bagi komentar lagi. Tak tajam tak. tu, leh. Fasih bercakap Arab. Wanita ini adalah wanita ajam. Bukan daripada sebenarnya Arab. Okay? okay. Wakilah Dikatakan lagi Inna ismaha anmuta Haa ah, Anmuta ni digesahkan oleh Profesor Jawa Ali Maknanya dia dah baca dah benda ni Rujukan dia apa? Anmuta au imtali Buka surat apa? Okey, nampak? Dia kata Diambil daripada Jawa Ali Dia kata nama katura yang sebenar adalah Anmuta ataupun disebut imtali ataupun enam tali ataupun inimtali siapa tak animtali siapa tak tak pastilah sebutan tu saya cuba untuk mencari tapi tak jumpa cara nak sebut nama tu tapi tak apalah kita ambil lah mungkin sebutan dia betul imtali sebab dia kajilah Anmuta baik kalau kita tengok di bawah tu kalau kita tengok di bawah kitab yang disebut tu nampak yang dibaca tu media tengok bawah tu wa adafuha ada ha? kata Uh, Walakinnahum akhrajuha ahyanan minal Arab. Tapi perawi-perawi kadang-kadang mengeluarkan dia. Kadang-kadang dia keluarkan daripada Arab. Kadang-kadang dia dijadikan Arab. Wa adhafuha ilal kana'aniin. Ada yang kata dia daripada bangsa kana'an. Yang menduduki kawasan Palestin tu. Kama ja'aluha qatura maftur minal Arab ila Aribah. Ada juga yang mengatakan dia Arab Aribah. Sebab tu bagi saya, ini adalah satu kesalahfahaman lah. Terhadap membaca rujukan-rujukan sejarah. Itu pertama. Tapi tak apalah saya dah tegur itu. Dan beliau terima. Cuma, bila dikatakan nama qatarah itu anmutah ataupun imtali ataupun anam tali ataupun anim -tali, an tali yang ni saya tak setuju dengan jawat ali sebab kalau kita tengok dalam riwayat ni saya buka tarikh tabari ya siapa yang saya, siapa yang buka tarikh tabari dia akan dapati pertama memang tabari ada sebut berkenaan dengan qatarah ya dia kata apabila dia bawa riwayat dia bawa Allah mak, jadi kecil. Apa hal? Okey. Okey, dia bawa daripada riwayat Ibn Humaid daripada Salamah, daripada Ibn Ishaq. Masuk bukan daripada Nabi lah. Ini riwayat yang datang daripada Ibn Ishaq. Sanat terputus. Dia kata apa? Apabila matinya Sarah binti Haran, isteri Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim bernikah selep selepas kematian Sarah, pada apa yang diceritakan kepada kami, Ibn Humaid, daripada Salamah, daripada Ibn Sa'ad, dia menikah dengan Qatura binti Yaqtun. Satu perempuan daripada Kan'aniyin. Okey, lepas tu dia melahirkan dua orang, uh, sorry, enam orang anak. Dia ada cerita ni. Okey, dia ada cerita. Kemudian, panjanglah dia cerita tu. Kemudian, dia bawakan riwayat. Ini riwayat yang Prof. Soleh baca tadi. Riwayat yang bawah ni, Haddasanil Haris bin Muhammad, sampailah kepada hujung riwayat, Tabari menceritakan tentang ayah Nabi Ibrahim yang berpindah ke Ahwas dan ibu Nabi Ibrahim yang mana ibu Nabi Ibrahim tu namanya Tuta bin Karina bin Kusa ibu Nabi Ibrahim lepas tu dibawa riwayat yang kedua Wahadazanil Haris diambil daripada Muhammad bin Sa'ad diambil daripada Muhammad bin Omar Aslami yang disalah terjemah tadi tu yang dia kata bukan alih ilmu tetapi maksud sebenar dia Muhammad bin Omar ni mengambil daripada beberapa orang ahli ilmu yang mengatakan namanya an muta yang namanya an dia kata namanya an muta namanya ni nama siapa nama ni nama siapa ha saya baca saya faham ibu nabi ibrahim sebab bila kata ismuha namanya biasanya dhamir akan kembali kepada ila aqrabil mazkur Damir akan kembali kepada nama yang disebutkan yang paling dekat sebelumnya. So sebelum ni cerita pasal siapa? Ibu Nabi Ibrahim. Macam mana boleh tersilap sampai kata nama sebenarnya adalah uh, Anmuta ataupun Imtali. Kerana saya sendiri faham itu adalah nama yang perawi-perawi ataupun ahli-ahli sejarah meriwayatkan tentang nama Nabi uh, i, uh, apa ni, Ibu Nabi Ibrahim. Bukan nama Khatura. Jadi saya kata ini silap dalam pemahaman. Rupanya bukan dia yang tersilap saja. Bila dia baca buku Jawat Ali, Jawat Ali juga tersilap faham di situ. Maksudnya, Jawat Ali tersilap. Jadi sebab itu bila Prof. Soleha baca, mungkin Prof. Soleha pun dia faham nama sebenarnya adalah Anmuta ataupun Imtali. Tapi sebenarnya kalau kita baca dalam tarikh Tabari, itu bukan nama Katura. Itu nama Ibu Nabi Ibrahim. Buktinya apa? Buktinya, dalam tarikh Dimashq Ibn Asakir As dia ada cerita berkenaan dengan ibu Nabi Ibrahim ni falamma hamalat bihi ummu ketika mana ibu Nabi Ibrahim mengandungkan Nabi Ibrahim wa kanat ummuhu tusamma Umailah nama Nabi Ibrahim nama ibu Nabi Ibrahim ada juga yang panggil dia nama dia Umay Umailah Bapa Nabi Ibrahim nama Azar. Ibunya dikatakan di sini nama Umailah. Tengok nota kaki nombor tiga. Ni siapa yang tahkik kitab ni? Yang tahkik kitab ni adalah Muhibuddin Abu Sa'id Omar bin Gharam. Apa ni? Pengkaji modern lah. Pengkaji modern letak nota kaki nombor tiga. Kita baca nombor tiga. Dalam Tabari, ni ada silap ejaan ni. Dalam Tabari disebut An-Ghairi Wahlin Min Alim yang dikatakan nama ibunya Umailah tu bukanlah kesepakatan sebab dia kata dalam Tabari dikatakan nama dia Anmutah. Anmutah sorry Anmutah. Ada juga yang kata nama dia Anam Tali bin Yakfur. Itu dalam Tabari. Dalam Bidayah wa Nihayah dia ada sebut nama lain bagi ibu Nabi Ibrahim nama Buna. Nampak? So ini semua adalah perbezaan nama ibu Nabi Ibrahim bukan nama Atura. Sama juga dalam bidayah wa nihayah. Dalam uh, cetakan Hiyak Turas Arabi, karya Ibn Kasir, ditahkik oleh Ali Syiri. dia kata kat sini, sama juga, ketika membahaskan tentang nama Ibu Nabi Ibrahim, disebut kat sini, um, nombor satu, tengok nota kaki nombor satu, sekejap saya, saya tengok nota kaki nombor satu, disebut kat situ, nama Nabi, Ibu Nabi Ibrahim, Hmm. Umailah. Anna isma ummi Ibrahim Umailah. Ada yang kata nama ibunya adalah Umailah. Ada yang kata diambil daripada riwayat Kalbi dia kata Buna binti Karina ataupun Karbina. Lepas tu dia letak nota kaki nombor satu. Pentahkik. Pengulas letak nota kaki nombor satu. dia kata nombor satu ni dalam Tabari dia bawa riwayat nama, nama, Nabi Ibrahim, ibu Nabi Ibrahim Anmuta. Ada yang kata nama ni Anam Tali. Jadi Inilah kepentingan untuk kita buat cross reference supaya kita tak tersilap. Mungkin Jawat Ali telah tersalah nukil. Jadi kita buat rujukan silang. Kita tak ambil bulat-bulat. Itu pertama. Maksudnya nak menentukan nama sebenar dia, kan? Yang kedua, kita kena tahu juga riwayat-riwayat yang kita baca ni bukan riwayat yang sanad bersambung pun. Riwayat-riwayat ni kebanyakannya sanad terputus. Sanad dia terputus. Jadi kita kena cerita kat ke orang. Kita kata riwayat-riwayat ni. Contohnya macam dia baca riwayat uh, pasal namanya Anmuta dan sebagainya. Riwayat ni daif. No, bawah tu daif. Riwayat yang kedua yang cerita pasal apa? Ibu Nabi Ibrahim. Nama-nama uh, tu. Tuta dan sebagainya. Itu juga daif. Sana dia terputus. Jadi banyak riwayat-riwayat yang kita perlu jelaskan kepada audience, kepada netizen apabila kita berbicara tentangnya. Ini adalah riwayat-riwayat yang tidak sahih, riwayat-riwayat yang sangat terputus datang daripada Israeliat, boleh jadi betul, boleh jadi tak betul. Jadi konotasi yang kita cerita tu akan memberikan benda yang lebih faham dari sudut orang, orang dengar tu hanya sekadar maklumat saja. Dia bukan satu fakta yang bila orang lain canggah, terus netizen uh, akan marah kita. Baca saja di komen lah. Baca saja di komen. Tengok apa yang orang tak kata pada kami ya. Sebab bila kita buat rujukan sila, ini baru sikit lah saya tengok ada sedikit kecelaruan dari sudut memahami teks dari sudut fakta dan sebagainya. Saya minta supaya Prof Leha ni berhati-hatilah. Saya tak kata saya pandai, tapi mungkin ialah kita buat silap di mana-mana. Jadi apabila sebelum buat rujukan, sebelum buat apa-apa sebaran yang berkaitan dengan isu-isu yang besar seperti ini yang berkaitan dengan keturunan bangsa dan sebagainya, elok juga kalau kita buat sedikit perbincangan dengan kawan-kawan supaya terutamanya dalam bidang hadis yang ada Kemahiran dalam uh, riwayat yang biasa dengan terma-terma-terma riwayat. Macam hadasana. Bila dia suka dengar cerita orang, hadasana ni bukan hanya sekadar cerita tau. Dia, periwayatan memang guna perkataan hadasana. Bukan saya Bukhari. Bila dia kata suka dengar cerita orang ni, saya macam bimbang sikit. Lepas ni orang Bukhari pun, oh dia banyak dengar cerita orang ni. Bukan, hadasana, akhbarana, anba'ana ini adalah lapas lapas periwayatan di zaman dulu. Selain daripada an. Selain daripada daripada. Perkataan an tu maksud daripada. Haddasana maksudnya dia dengar terus daripada mulut orang tu. Dia de, dia bukan dengar-dengar cerita orang. Dia ambil terus daripada mulut gurunya. Itu maksud haddasana. Dia telah bercerita kepada saya. Akhbarana dia telah mengkhabarkan kepada saya. Maksud dengar direct. Dia bukan dengar dengan per -antara. sebab kalau an boleh jadi dengan direct, boleh jadi perantaraan. Jadi benda-benda yang seperti ini sangat-sangat perlu berhati-hati. Sebab itu saya bukan nak saya bukan nak kata saya hebat, Moga-moga ha, Allah Ta'ala jauhkan kita daripada sifat itu. Tapi ini adalah perbincangan akademik. Apabila dia mengutarakan satu pandangan, saya nampak ada sedikit kesilapan, ada sedikit kecelaruan, ada sedikit salah tafsir, maka menjadi tanggungjawab saya lah untuk membetulkan. Atas dasar amanah ilmu. Yang mana sebelum ni pun saya pernah juga tarik pandangan saya yang tersilap. Rujuk video-video saya ada, saya tarik balik pandangan saya tersilap. Ini benda biasa. Ha? Al-ilmu rahimun baina ahli. Ilmu biarlah ilmu tu menjadi rahim di kalangan penuntut-penuntut ilmu. Rahim ni apa dia? Bukan rahim sepatu tu. Rahim ialah uh, ibu mengandung adik-beradik dengan rahimnya. Jadi adik-beradik ni kalau bergaduh pun dia bergaduh dia tak lama. Dia bergaduh dia baik balik. Dia bergaduh dia baik balik. Semalam bergaduh hari ni elok balik. Dan kan tadi dia kata dia bukan Arab kan? Sememangnya tak betul dia ajam dijadikan Arab tak betul. Memang ada riwayat yang menyebutkan dia tu Arab. Memang ada. Ada yang katakan Aniin, ada yang kata Arab. Ini saya bawa kan. Ibn Sa'ad menukilkan daripada Hisham bin Muhammad daripada ayahnya. Dia katakan ibu mereka adalah Qantura ataupun Kontura binti Maktur daripada Arab Aribah. Ada yang kata dia daripada Aqan'aniyun. Jadi macam-macam pandangan sebab apa? Sebab tak disebut dalam Taurat secara spesifik tak disebut dalam mana-mana kitab yang mempunyai kredibiliti uh, secara spesifik. Jadi semuanya berdasarkan riwayat-riwayat, berdasarkan ingatan-ingatan mereka. Ingatan-ingatan perawi apa yang mereka dengar daripada Israiliyat. Jadi sebab itu berlaku percanggahan. Jadi kalaulah pada keturunan dia sendiri pun ada percanggahan, kalau daripada keturunan dia sendiri pun ada percanggahan, macam mana kita nak menentukan Melayu datang daripada dia? Qaturah memang disebut dalam Banu Qantura disebut dalam riwayat. Ada riwayat yang sahih dalam tradisi Islam. Itu saya dah sebut tadi awal. Qaturah itu sendiri memang ada disebut dalam sumber-sumber rujukan Islam. Tarikh-tarikh ataupun kitab-kitab sejarah. Tarikh Tabari menyebut Al-Bidayah wa Nihayah, Ibn Kasir menyebut. Banyak pengarang-pengarang yang menulis tentang sejarah menyebutnya. Nasab mereka berbeza pendapat. Ada yang kata daripada Arab, ada yang daripada Kanaan. Nama nasab dia sendiri berbeza. Ada yang kata Yaqtun, ada yang kata Maftur. Perbezaan berlaku. Yang dia ni adalah ibu kepada Melayu, yang ni tak disebut. Melainkan dalam rujukan apa tadi? Ada tersahu sebut? Ah, yang tu je lah. Tapi dalam rujukan-rujukan Arab, tak disebut secara spesifik sekadar yang saya baca lah tarikh tabari tak sebut sebab video ni dirujuk di kepada tarikh tabari kan tabari tak sebut bidayah dan uniah tak sebut dia adalah keturunan asal keturunan Melayu yang disebut dalam riwayat-riwayat Turk ada yang sebut daripada Cina dia adalah keturunan asal bagi keturunan Cina keturunan Turk Turkistan ada juga yang kata Sudan Melayu tak termasuk lah jadi Melayu ni Perlukah kita cari keturunan kita? Ataupun kita kena bangunkan mentaliti, budaya, ilmu bangsa kita. Kerana kita tak boleh ubah apa yang apa yang dah berlalu. Kita boleh ubah apa yang akan datang. Kita tak boleh nak perbaiki, mengindahkan benda yang telah berlalu. Kita hanya boleh mengindahkan benda yang akan datang. Dengan usaha kita, dengan izin Allah Azza wa Jal. Jadi sebab itu, bagi saya lah, kita kurangkan bernostalgia, kita lebihkan usaha untuk membangunkan minda dan uh, uh, cara pemikiran bangsa kita, umat kita. InsyaAllah. Saya bila kita sebut umat kita, dia orang marah pula kan. Umat kita ni maksudnya umat Melayu kita, umat Muslim yang ada dalam negara kita. Wallahu a'lam. Terima kasih banyak kepada semua. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata Qul qawli hadha wa astaghfirullah al-azim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Saya nak tambah sikit eh, berkaitan dengan nama kanturah tadi itu. Yang disebutkan oleh Ustaz Razaimi tadi itu adalah yang dalam kitab-kitab Arab. Tapi Prof. Uh, Soleha juga ada menyebutkan nama lain yang di, dikenali. Kanturah itu dikenali di alam Melayu. Antaranya ialah tiga nama. Putri Siti Nurul Alam. Yang pertama. Yang kedua Raja Kanturah Gemalai Sakti. Yang ketiga Nyi Buih Gelombang Tujuh. Eh, jadi ini gelaran yang diberikan katanya. Tapi kalau kita tengok eh, kalau ada sesebuah watak besar dalam sejarah sesebuah masyarakat, dia walaupun tempatnya berubah, kawasan geografinya berubah, namanya tidak akan berubah kecuali lah apabila berubah dialeknya sebutannya berbeza. Contoh, apabila nama Hawa itu eh, nama Hawa bila dia datang kepada barat, dia jadi Eve. Atau dia pergi ke Amerika Selatan jadi Eva. Dia pergi ke India jadi Eval tapi kita nampak masih lagi berkisar di situ. Sama juga apabila nama Nabi Isa, Isa, Yesu. Kemudian jadi Jesus. Ya. Dia tak lari jauh. Dia tak jadi tiba-tiba peliklah nama ditambah-tambah pula dengan dengan kebiasaan ataupun adat tradisi orang di sana. Cuma Katurah tu daripada Katurah dia tiba-tiba jadi Nyi Buih gelombang tujuh. Nyi Buih gelombang tujuh. Nyi ini adalah gelaran orang Jawa ni ialah bermaksud perempuan uh, and adult lah perempuan yang dewasa. Kita okay, tengok itu adalah biasanya kebudayaan Jawa dan lebih kepada benda-benda yang bersifat literature lah ya. Eh? Uh, maksud kita sebenarnya telah lebih pada bernostalgia berromantis menggunakan nama-nama itu. Kalau nama yang original dia mesti takkan berubah walaupun dia berubah kawasan geografinya. Terima kasih. Uh, Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah kerana selesai pembentangan kedua-dua pusingan daripada kedua-dua panel dalam ruang masa yang ditetapkan. Cuma saya tidak pasti sama ada kita masih ada ruang untuk para penonton. Mungkin ada yang nak menjawab balas atau menyanggah atau nak mempersoalkan fakta-fakta, ada soalan ke apa ke? Kita bagi ruang lah sebab nanti dia keluar komen pula kami tak diberikan ruang untuk menjawab kan. Ha, okay. Ada siapa-siapa nak tanya boleh tanya. Tapi pastikan yang berkaitan dengan konturah. Ha? Bukan polisia kentura. Okey. Ada-ada siapa nak tanya? Sila. Yang di online ni saya tidak layan lah kerana banyak sangat. <laughs> yang di hadapan ni ya, ada soalan? Tak ada semua faham lah. Okay. Okey. Alhamdulillah. Cuma saya nak uh, sebut apa yang disebut uh, akhirnya setelah kita mendengar daripada kedua-dua panel kita dari sudut perspektif sejarah, sejarah Melayu dan sejarah dunia, kita juga dah mendengar perspektif dari sudut uh, agama Islam daripada Al-Quran dan Sunnah dan juga kitab-kitab uh, dan juga perkataan para ulama dalam hal ini, kita boleh simpulkan sama ada kita setuju ataupun tidak apa yang boleh saya simpulkan hampir dua jam lebih kita berwacana. Kanturah sebagai isteri Nabi Ibrahim yang menjadi asal usur kepada susur galur orang Melayu tidak langsung disokong oleh mana-mana bukti dalam sejarah Melayu atau sejarah Nusantara ataupun sejarah dunia dan juga tidak disokong oleh mana-mana fakta daripada Al-Quran dan Sunnah ataupun akwal para ulama dan juga kitab-kitab sejarah yang muktabar. Jadi dakwaan ini kekal sebagai dakwaan kosong yang tidak boleh dibuktikan dari sudut fakta dan angkanya. Ini yang boleh kita simpulkan setelah pembentangan. Kita kita kena ada kesimpulan. Kita tak boleh biarkan ia terus tergantung tanpa ada satu keputusan. Dan kita berpuas hatilah saya nak respon juga tadi Dr. Rozami memperbetulkan. Dr. Prof. apa Solehah menyebut itu nama uh, Qanturah. Tapi bila dibuktikan bukan Dr. Zaimi membuat dakwaan atau pendapat beliau sendiri. Beliau telah melakukan cross check uh, kepada uh, tarikh ataupun tafsir tabari Beliau juga menyebut uh, berdasarkan tarikh Dimash uh, dan juga oleh Al-Bidayah wa Nihayah yang ia merujuk kepada nama ibu Nabi Ibrahim. Sedangkan Profesor Saleha dakwaannya berdasarkan Profesor Jawad itu nama Qanturah. Uh, itu dua fakta yang berbeza. Satu nama mak Nabi Ibrahim, satu lagi nama mak, dan satu lagi nama kan Qanturah. Ini pentingnya kita berdiskusi dan berwacana untuk melihat ruang yang boleh kita berhujah dan berdiskusi. Mudah-mudahan apa yang tuan-tuan dan puan-puan dapat sepanjang dua jam ini ilmu dan manfaat dan juga pencerahan kepada isu ini. Mudah-mudahan kita dapat berwacana dalam sesi yang akan datang. Terima kasih kepada pihak Kuips yang menyediakan pentas untuk kita berdiskusi dan kita menutup majlis diskusi ini. Tapi kita tidak menutup ruang untuk terus berwacana dan berdiskusi dalam tajuk-tajuk yang lain insya Allah. Jadi saya akhiri dengan Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.